bersama menjemput dan persilakan kelima-lima panelis yang hebat. Yang pertama, berikan tepukan gemur kepada Dr. Mujahid Yusof Rawa, Naib Presiden Amanah. Dr. Mazli Malik, Ahli Akademik dan juga Ahli Dewan Puakilan Nasional Ikram. Ustaz Hassanuddin Muhammad Yunus, Naib Presiden Amanah. Tuan Haji Said Ibrahim Said Noh, Ketua Penerangan Parti Keadilan Tuan Haji Arifin Hassan, moderator merangkap timbalan Izinkan saya memperkenalkan moderator, moderator kita pada petang ini yang juga tidak kurang hebat. <coughs> Saudara Arifin Hassan adalah Timbalan Pengurusi Jawatan Kuasa Perhubungan Antarabangsa Ikram Pusat. Beliau mendapat kelulusan daripada Liverpool University dan mempunyai MBA di bidang Human Resource Development. Beliau adalah seorang international consultant dalam bidang change management dan juga strategic planning yang kini telah beroperasi 8 buah negara sejak 1993. Tanpa melengahkan masa, forum kita ini akan terbahagi kepada dua sesi. Selama 1 jam yang pertama, kemudian kita akan berhenti untuk solat Asar dan kemudian kita akan sambung semula. Karena kita tahu akan panas dan panjang, sila sediakan soalan-soalan anda yang mencabar dan juga pastikan jangan lepaskan peluang untuk berinteraksi dengan mereka. Baik. Dengan tajuk Makasih Syariah dan pola pemikiran gerakan Islam di Malaysia, majlis mempersilakan Tuan Haji Arifin untuk meneruskan acara. Dipersilakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. tuan-tuan uh, dan puan-puan yang saya hormati sekalian, sudahlah sampai masanya kita membincangkan dalam satu forum uh, apa yang disampaikan pada pagi tadi dan juga selepas penyampaian oleh Dr Zulkifli Ahmad. Saya letakkan satu objektif yang mencabar kepada saya sendiri dan pasukan panel ini. Maknanya kita telah dengar dengan panjang lebar pada pagi tadi dan selepas makan tengah hari saya nak pastikan bahawa kita jadikan forum ini sebagai penutup sebagai satu game changer kepada kefahaman keseluruhan program Konvensyen Makasih Syariah ini kerana ianya sekarang konvensyen ini berada di persimpangan jalan Di mana perubahan politik sedang berlaku di Malaysia, perubahan sosial sedang berlaku di Malaysia, perubahan ekonomi sedang berlaku di Malaysia Jadi kita harap bahawa ia dapat merubah keadaan ini dengan mempunyai satu kefahaman yang jelas tentang Makasih Syariah Kita faham bahawa Makasih Syariah ini asasnya satu menjaga agama, saya nak review balik ya eh menjaga nyawa atau jiwa, menjaga akal, menjaga keturunan, menjaga harta. Dan ditambah lagi oleh Yusuf Kardawi dua, yang ini memberi kebebasan dan makasih syariah merubah juga bercakap tentang persamaan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya suka perkenalkan tadi telah diperkenalkan Pertama sekali, Ustaz Hassanuddin bin uh, Hassanuddin, Naib Presiden Parti Anamah Negara. Kita ketepukan sekali lagi tuan-tuan. Beliau mendapat pendidikan awal di Saudi dan Jordan dalam bidang bahasa Arab dan minor syariah. Dan Masters dalam bidang bimbingan kaunseling dari UTM Skudai. Beliau ialah mantan pengarah Jabatan Hal Ehwal Pembangunan. Islam Felda dan bekas pensyarah UTM dan juga Profesor Madia sebuah medical university CUCMS Keduanya di sebelah kiri saya sekali ialah Ustaz Dr. Mazri Beliau mendapat pendidikan awal dari Jordan dan Universiti Melayu dalam bidang good cup sorry maaf dan Melayu dan dia mendapat PhD dari University of Durham di United Kingdom uh, dalam bidang good governance dan beliau juga adalah ini ini satu kejutan uh, merupakan uh, penasihat kepada kelab penyokong Manchester City uh, itu. Saya kenal saya lah Ustaz Mazli ni dia tak main bola, hanya main bola dulu main. Ah. Bu itu saja ball ball picker saja mungkin. Ah uh, mungkin. rugby ya? Rugby lain pada bola tu maknanya. Dan beliau adalah president uh, academic staff UIA dan sehingga kini beliau ialah penasihat um, persatuan kanak-kanak kurang upaya dan gitulah beliau uh, ustaz apa ni Dr Mazli. Di sebelah Uh, kiri saya betul-betul Ialah Doktor Menjahid Beliau mendapat uh, Pendidikan awal Di Universiti Azhar, Mesir Dan PhD beliau Ialah bidang siasah syariah Dan kini beliau adalah Merupakan Member of Parliament uh, Parit Bunta Beliau telah menulis lebih daripada 10 buah buku Antara yang paling terkenal Ialah Islam dan Kepelbagaian Dan ini juga bagus sebuah buku yang bertajuk berdialog dengan gereja bukan bukan berdialog dengan syaitan eh, itu bukan eh. kita ada buka, ada juga buku tu macam tu bunyi nyata tidak berdialog dengan gereja mungkin berdialog dengan padri ke dengan gereja gereja tu is a building you know <laughs> Anak ni, I'm a building engineer. Jadi, <laughs> <laughs> okay, dan uh, <laughs> alright. Jadi uh, beliau juga adalah uh, ter um, dilantik sebagai Southeast Asia Interfaith uh, Dialog berpusat di Medan dan beliau kini dalam Malaysia adalah juga ahli Majlis Konsultansi Perpaduan Negara dan beliau adalah um, okey itu perpanjangan. Alright, yang terakhir sekali ni banyak sangat ni a uh, Ustaz Mazli Said Ibrahim yang baju hijau tu Said Ibrahim yes the handsome looking uh, Said ini uh, right petang-petang <laughs> ni mengantuk dah okey beliau adalah ketua penerangan uh, Parti Keadilan Malaysia dan beliau juga merupakan pengurusi Mansuhkan ISA dah mansuhkan ISA tuan saya dan masuk, Dok berjuang selama 20 tahun, Mansuh ISA timbul yang baru. Dan merupakan pengurusi Mafrel juga, yakni sebuah election watch. Beliau mendapat pendidikan awal dari St Louis, Missouri, University of St Louis, Missouri, USA. Now, tuan-tuan sekalian Uh, apa yang saya akan buat ialah saya akan kendalikan uh, forum ini atau diskusi ini ala BBC Talk Show. Saya akan pulang ke kerusi saya. Okay, dan saya akan tanya soalan susah-susah. Okay, dan yang and then kemudian saya tanya dua tiga soalan, saya jemput tuan-tuan untuk add on, bertanyakan. Kemudian saya akan teruskan. Gitulah itu. Nah kita ada dalam sesi pertama ni satu jam. Kita break for asa, tutup pulang kepada urusia berapa minit kita berhenti dan kita sambung lagi satu jam. Uh, benarkan saya bergerak. Saya. Ikhwah dan akhawat tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Nah satu soalan pertama yang saya nak kemukakan kepada ahli panel. Dia suspend dia tak saya tak sebut ahli panel mana. Dengar dulu soalan. <silence> uh. Kita pada hari ini sibuk mengadakan konvensyen makasih syariah. Kita duduk seronok di kalangan 2000 orang dalam audiens ini. Mungkin mereka ini pencinta-pencinta Islam dan mungkin ada juga observer dan participant daripada yang bukan Islam. Dr. Mujahid. Setakat manakah sebenarnya masyarakat umum di Malaysia bukan bukan Islamis tau, bukan mereka yang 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 apa ni bergabung dengan gerakan Islam. Setakat manakah really mereka faham konsep ini? Nanti kita saja ni siapa kerat ni kita belong to 0.001% masyarakat Malaysia. No point. Jadi persoalan ialah how far do you think that the masses, that the Malaysian masses, the Muslim Malaysian masses, Muslim, I, I, like to stress, understand this concept. Silakan. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ala rasulihi lamin wa ala alihi wa ajma'in. You can stand like me also if you like. Yeah, yeah. Uh, berapa lama diberi masa untuk? Oh, tiga minit je. Tiga minit saja. Yes. After I, I'll stop you. Oh. Saya, cakap, ini, saya tanya empat minit Ini saya ingat para hadirin kena bawa usul kepada speaker ni Tiga hingga lima minit Okey. Balik pada soalan tadi um, Saya kira seluruh rakyat Malaysia secara umumnya Masih belum memahami konsep Serta operasi uh, makasid ini Tanpa kita nafikan bahawa sebenarnya sebahagian daripada operasi makasir itu sudah pun dilaksanakan. Walaupun dia tak tahu kata itu adalah makasir. Contoh saya bagi bila kita bercakap tentang kita wajib melaksanakan Islam. Okey fine. Tapi dari sudut kita terpaksa berhadapan dengan perundangan contohnya. Apabila saya bagi satu contoh klasiklah. Kelantan dia ada satu Uh, apa itu undang-undang uh, Jenayah Syariah yang telah diluluskan di, di peringkat Don contohnya, dan itu adalah dari sudut demokrasi tidak ada siapa yang mempertikaikan. Tapi bila dia nak laksanakan maka di sana ada masalah di peringkat federal. Nah menggarap persoalan konflik antara undang-undang yang ada di negeri dengan undang-undang yang ada di federal itulah sebahagian daripada makasih sebab kalau kita nak laksanakan juga maka dia tidak akan tercapai maksud syariah itu sendiri iaitu akan berlaku konflik dan bila berlaku konflik uh, ataupun objektif menegakkan syariah itu mestilah dalam keadaan diterima contohnya tiba-tiba saya nak laksanakan Islam tidak diterima dan berlaku satu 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 huru-hara politik contohnya maka di atas kesedaran maqasid perkara itu harus ditangani mengikut kerangka undang-undang yang ada. Sebenarnya itu adalah makasih. Tanpa diberitahu bahawa ini adalah makasih. Ini adalah fik yang yang wakil yang perlu di, dihadapi. So saya kira kalau kita nak judge atau kita nak meng, mengandaikan seluruh rakyat Malaysia tidak faham makasih, mungkin benar. Tetapi dalam kita menyatakan bahawa tidak ada di sana nilai-nilai makasih baik dari sudut pergerakan-gerakan Islam, maupun uh, dari sudut uh, parti-parti politik untuk membawa cita-cita Islam dia, saya kira tidak boleh kita kata tidak ada makasih di situ. Makasih tetap ada. Melibatkan diri dalam siasah itu adalah makasih. Kerana kita tidak boleh membuat sesuatu bercanggah dengan sistem yang yang ada. Sebagai so, bagi saya, saya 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 rumuskan soalan dalam tiga minit tadi bahawa menyatakan bahawa fik makasih tidak difahami oleh seluruh rakyat Malaysia atau sebahagian besar rakyat Malaysia ada kebenarannya ya. tetapi tidak betul jika menyatakan bahawa kita baru nak bermula seolah-olah makasih itu bermula dengan zero itu Doktor, saya punya respon Dr Mazri you are a lecturer jadi di, dari manakah sebenarnya the young generation gen 2 maknanya taking daripada soalan yang ditanya Dr Menjahid tadi uh, Dr Mazri selalu berjumpa dengan anak-anak kita Pelajar kita dan sebagainya Adakah masyarakat umum as a whole Di peringkat uh, Pelajar universiti sebagai contoh Orang muda sebagai contoh How well do they know about makasih syariah ni Kalau nak diimplementkan I mean uh, itu okay. uh, Bismillahirrahmanirrahim Orang muda dia suka selfie Dia suka update Facebook Instagram Dia minat pada EPL Sekarang ni tengah rugby world cup Yang perempuan mungkin Kalau yang ikut usrah dia sibuk dengan Hijab jenis apa yeah. Kalau yang tak ikut usrah mungkin dia sibuk dengan Apa Kim Kardashian Punya update status Facebook yang terbaru yeah. Dan tak, Dia orang tak kenal Kim Kardashian Okay, yeah, okay. Wrong, wrong wrong, wrong audience. Oh ya. Yeah. Ya. Yeah. <laughs> tak apa. No, no, intentionally macam yeah. itu. Okay, uh, dan macam gitulah. Ya. Yeah. Uh, secara kasar. Ya. Yeah. Okay. Tapi mungkin itu terlalu generalize. Yeah. Orang muda ni dia ada macam-macam jenis, dia yeah. ada macam-macam. Ada juga di antara orang, orang muda yang mungkin membincangkan isu yang falsafah yang orang-orang tua macam uh, Pak Pak Pin dan panelis yang lain. Ja ja jangan panggil tak saya faham. Ayah Pin, jangan panggil. Oh okey. M mungkin tak sampai tahap perbincangan mereka dan ada di antara mereka yang membincangkan isu masyarakat Aha. dan langsung buat Aha. apa ni keterlibatan di dalam menangani masalah masyarakat Aha. dan ada di antara mereka yang mungkin minat seni jadi dia pelbagai gitulah kalau ambil pelajar UIA lah uh, tak apa oh. uh, kita tak nak cerita pelajar UIA oh, overall okey lah, okay. <laughs> tapi yang saya nak ceritanya ialah tentang bagaimana kefahaman tentang apa tu Uh, makasid ini subliminally dia ada dalam pemikiran cuma hmm. perbincangan hmm. yang muncul pada mutakhir ini hmm. ialah uh, ada dua sebab hmm. uh, pertamanya disebabkan modal politik yeah. sama ada pihak mana-mana timbulkan makasid untuk tunjuk bahawa dia pun jual Islam juga eh, yeah. dia pun bawa Islam juga okay. dan pihak yang uh, apa ni gerakan Islam yang kata yang pertama dan kedua ketiga keempat lah lah dan sebagainya gerakan Islam dia merupakan satu Uh, continuous experiment a uh, eksperimen berterusan bagi apa ni perkumpulan kesedaran Islam terutamanya pasca penjajahan ataupun pasca kejatuhan khilafah uthmaniyah jadi diskos ataupun wacana mereka uh, seperti mana mereka punya pergerakan itu mengalami perubahan kerana dia eksperimen yang berterusan okey cumanya kalau kita perasan tadi adik tadi ada tanya tentang Uh, apa tu namanya Maratib Amala Ustaziatul Alam dan sebagainya kalau kita perhatikan discourse bagi generasi uh, gerakan Islam yang awal mereka lebih terkesan dengan uh, post colonialism syndrome iaitu sindrom dalam mencari identiti hmm. jadi bila mereka bicarakan tentang isu nak penegakkan syariah uh, daulah Islamia hudud dan sebagainya itu sebahagian daripada reaksi mereka terhadap penjajahan hmm. Kerana selepas penjajahan Kebanyakan negara Islam muncul dalam identiti baru Kebanyakan mereka tak pernah kenal Iaitu negara bangsa ataupun negara moden. Dan negara bangsa ni rule of the game dia lain Dia tak sama dalam kerangka negara Yasrib yang nak Rasulullah SAW bawa hmm. Ataupun empire Islam zaman dynasty dan sebagainya Jadi dalam nak mencorakkan negara bangsa yang baru mereka mencari identiti sama ada nak teruskan identiti penjajah ataupun nak bawa identiti yang baru lantas timbul idea negara Islam syariah dan sebagainya Poinnya saya tahu nak nak berhenti dengan saya tu actually no. no jadi jadi mereka punya diskos ataupun wacananya lebih terbentuk dalam bahasa kuasa saya minta maaf kat sini saya rasa agak daripada pagi tadi sampai ke petang kita bicaranya walaupun makasih syariah tapi background dia masih background golongan Islamis iaitu bicara tentang kuasa. Lagi malang saya dibariskan tiga, tiga orang orang politik ni. Jadi bicaranya juga pasti tentang kuasa. Kan? Yeah. cuma bila tentang makasih Islam itu patut difahami syariah itu lebih beyond power, beyond politics and beyond legalistic framework uh, ber, apa dia ianya mencapai melangkawi politik itu That, itu does it deserve an applause it, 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 <laughs> okay. sign of approval Okay, tak apa dia, dia syariah ini perlu dilihat melangkawi politik melangkawi apa tu bicara kuasa dan melangkawi apa tu namanya uh, kerangka perundangan undang-undang hukum dan sebagainya tadi kata Dr Zul Islamis bicara nak hukum orang. Saya faham kenapa. Sebab mereka yang paling teruk dihukum. Semenjak zaman penjajahan, pasca penjajahan dan sehingga kini pun dapat kuasa tak sempat nak hukum orang, mereka kena hukum. Jadi mereka tak diberikan peluang untuk untuk tidak dihukum dan tidak menghukum. Okey, jadi tak tak boleh berlaku tidak adil kepada gerakan Islam dengan menuduh. Cuma kita berlaku adil. Saya tahu nak berhentikan tu. Cuma saya tak akan lepaskan mic ni. Nanti tak lawas nanti. Okey. Jadi bicaranya Tak nak tanya dah dia ah, okay. Jadi bicaranya gerakan Islam Perlu melihat bahawa Atau gerakan Islam Umat Islam lah dan bukan Islam Dan siapa-siapa saja Perlu lihat bahawa kerangka maqasid Merupakan satu kerangka value Satu kerangka nilai Satu kerangka falsafah kehidupan Dan juga satu kerangka kita namakan sebagai Gaya hidup Dan dalam kerangka ini Kita mesti ingat dia punya tonggaknya ialah Tauhid ha, Ubudiyah lah itu. Ha, nanti belakang kita akan cerita lagi Bagaimana kerangka nak pergi apa ni, Sebab dia bukan sekadar menjaga Nanti, nanti dia jangan tepuk dulu okay. Dia bukan sekadar menjaga Yang lima kualiti lagi Dia ada lebih daripada itu Tunggu Pak Bin tanya saya soalan lain okay. Wallah Allah Dia orang tepuk Dia orang tepuk tadi nak suruh Hantar berhenti ya. Okay. Actually Tuan tuan tahu, Dr. Mazli ni dia kerja macam saya, moderator. Now I want to give part of the medicine to him. Ya. Moderator dalam TV, sinar harian, now kau tahu macam mana jadi moderator. Wah. Okay. Now, Ustaz uh, Hassanuddin, ya. walaupun Ustaz sekarang dalam parti politik, parti amanah negara, tapi asal usul Ustaz dan gerakan Islam. Jadi, same question, ada isu tak di kalangan mereka yang pekerja gerakan Islam, maknanya Islamic workers. How deep is their understanding? Saya cakap orang putih dengan ustaz selalu. He's an English speaking ustaz. Okay, you maknanya, are welcome. Maknanya, <laughs> <laughs> maknanya, is there any problem among ahli-ahli gerakan Islam? Mungkin yang ada di sini, ahli Abim, Ikram, Patipas dan Haluan, Isma, ada di sini. Tapi adakah kita mempunyai kita mungkin masalah dalam kefahaman itu sendiri dalam gerakan Islam. Baik, bismillahirrahmanirrahim uh, Alhamdulillah, wassalatu ala warahmatullahi wabarakatuh uh, Kami ahli panel kat pentas ni sentiasa berfikir Bila nak kena tanya dan apa yang nak ditanya <laughs> uh, Kalau saya forum dalam TV dan sebagainya, soalan dah bagi dua bulan lepas <laughs> Baik, uh, kita sebenarnya bercakap tentang uh, Bagaimana kita nak memastikan mereka yang terlibat dalam dunia dakwah, harakah Adakah mereka sebenarnya dalam silibus usrah dan tarbiyah mereka Ada tak konten yang membicarakan tentang maqasid syariah ini Saya tak nak pergi kepada sesuatu yang terlalu akademik Tapi apa yang saya lihat dalam mana-mana silibus usrah dalam tarbiyah dan sebagainya Sebenarnya itu adalah hasil daripada sesuatu ilmu yang luas Yang telah dikecilkan dan akhirnya dinamakan afkar, fikrah-fikrah yang telah dipelbagaikan. Jadi sebenarnya kalau soalan tadi, adakah mereka melalui proses tersebut? Saya yakin apabila seseorang itu berada dalam usrah dan mengikuti model-model usrah, saya yakin bahawa silibus-silibus usrah kebanyakannya akan cover benda itu. Tapi malangnya, bagaimana kefahaman mereka terhadap ilmu itu dapat dijelmakan dalam kehidupan? Kadang-kadang bila mereka bercakap pasal Islam, mereka lebih seronok untuk merasakan rasa uh, basahnya dalam usrah, rasa seronok menitiskan air mata, tetapi terhenti di situ dan tidak membawa untuk menjelmakan dalam kehidupan. Tiada pengorparsiannya. Ya. ya. ya jadi kita nak supaya perkara itu dapat di disambungkan dan izinkan saya berbeza dengan uh, Dr Mazli. Yes. Saya ingin bawa uh, beberapa Please. ayat Quran apabila Allah SWT menyebutkan kepada Nabi Ibrahim contohnya faqad ataina ala ibrahima alkitaba wal hikmah wa atainahum mulkan azima Allah SWT sebut kami telah kurniakan kepada keluarga dan anak cucu Nabi Ibrahim alkitab wal hikmah alkitab tu knowledge dan ilmu dan alhikmah itu kebijaksanaan apabila menguasai alkitab bila menguasai kebijaksanaan ilmu dan juga kebijaksanaan wa atainahum mulkan azima dan dia akan diberikan kuasa untuk mengurus bumi ini. Jadi kalau kita cakap memang syariah Islam itu bukan hanya kuasa dan pemerintahan dimulakan dengan akidah tapi akhirnya nanti untuk menjelmakan Islam untuk memastikan dunia ini diurus kita kena turunkan pemerintah-pemerintah yang zalim yang menghalang untuk menegakkan Islam itu sendiri. Jadi saya percaya dalam usrah semua orang belajar tentang akidah, tentang iman, tentang akhlak, tentang dakwah, tentang syariat dan sebagainya. Akhirnya kita nak pastikan mereka yang terlibat dalam dakwah ini sama ada NGO-NGO -NG lain supaya bersama-sama melaksanakan Islam itu dengan kita pastikan bahawa segala yang menghalangnya dapat diturunkan. Thank you, Ustaz. Yeah. Tuan Said. Hantar daripada you are from a different Uh, parti maknanya parti anda merupakan sebuah parti yang multi racial, multi religious. Adakah penting mereka ini memahami walaupun orang Islam itu majority, tapi asasnya dia bukan gerakan Islam dan ada juga pelbagai bangsa. Have you got a problem in this? Kata macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawapan terus saya mereka adalah tempat yang paling terbaik untuk kita uji pemahaman makasih syariah. Sebab partinya adalah parti multiracial. Kalau tidak dalam parti itu yang boleh kita uji, di mana lagi? Saya rasa itulah tempatnya. Yang kedua adalah kerana parti kami ini dipimpin oleh seorang wanita. Dan beliau juga merupakan ketua pembangkang Malaysia. Jadi itu adalah satu-satu apa ground atau pempentas yang sangat-sangat penting untuk kita melihat jika makasih syariah itu benar-benar boleh dioperasikan, boleh dilaksanakan, boleh diaplikasikan. Dan saya setuju dengan pendapat Dr. Mujahid tadi, YB Dr. Mujahid, apabila menyebutkan bahawa sebenarnya dalam konteks makasih ni kita tak sebut pun makasih tetapi sebenarnya dia ni sudah wujud dalam erti kata apa tindakan, polisi, dasar itu sebenarnya sudah ada. Sebab itulah antara perkara-perkara yang disebutkan kalau dalam sekarang musim-musim bajet masih lagi dalam musim belanjawan, antara perkara yang disebutkan adalah social justice. Ya, yeah? equity, equitable. Itu semua adalah bahasa-bahasa laras bahasa yang sebenarnya selari dengan maqasid syariah. Terima kasih tuan Said. Uh, it goes without saying uh, maknanya yang tuan-tuan miss the point. Maqasid syariah ialah the high objectives of the syariah. Now we have amongst here a few non-muslim. Okay? Dr. Jaya, Member of Parliament untuk Sungai Siput. Give a clap. Is there a problem among the non-Muslim atau ini perkataan ini jarang didengar? What is your first reaction? You you come all the way and have lunch with a full day. Thank you very much. Give a clap. Hakil kedua. Thank you very much. What is your opinion pasal do they care atau apa macam? Because I think market syariah will, will get louder, it will get bigger attention. What about the, the non-Muslim? Okay, terima kasih, Pengurusi. Okay, saya datang untuk belajar lah. Ha? Huh? Tapi saya, saya rasa, saya rasa majority non-Muslim tak tahu apa ni market syariah. Dan para amnya, mereka khawatir. Dia takut Islam akan kongkong -kong mereka, akan kontrol mereka. Kenapa persepsi mereka terhadap Islam adalah sebagai tanda toleransi. Kena bila ada orang-orang daripada pihak agama yang cakap, you tak boleh wish, jika ada dipawali, you tak boleh wish, Christmas, you tak boleh wish. Dan bila orang lain semua diam, dia ingat itulah wajah agama. So ada banyak kes, you no know, kalimah Allah, upamanya. Mereka rasa mereka akan dikontrol. Dan Uh, uh, Islam jadi lebih di diamalkan di Malaysia mereka akan dikontrol lagi itu persepsi mereka yeah that is the worry that now, I, I think uh, maybe you can speak more, probably majority but but the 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 people who are intelligent who are educated they may come and learn but the majority probably more than 90% you know, that's uh, our discussion after this will move kepada soalan-soalan seperti Uh, Islamic State uh, Dan uh, berkaitan rapat Dengan uh, uh, Hudud dan sebagainya Now, I like to move to Saya suka bergerak kepada soalan kedua uh, Yang Lebih mencabar okay? I will start with uh, Ustaz Mujahid ini Ini sebut nama dulu <laughs> Now Ada isu yang paling besar Yang kita bincangkan pada hari ini Sebenarnya Maqasid Syariah ataupun the Islamic jurisprudence yang kita dengar mungkin kebanyakannya datang dari timur tengah. Saya dengar YouTube Dr Menjahid dan dianjurkan nunji sebuah um, apa ni seminar yang cuba memahami fiqh Islam dengan lebih mendalam lagi. Jadi isu sekarang adalah Adakah mak makasih syarahan ini adalah merupakan sesuatu yang local made? Local interpret dalam bahasa Inggerisnya, it must be localization and indigenization. Maknanya mesti lokal, bersifat lokal dan tempatan. Any comment on this? Saya memilih untuk berdiri kali ini. Oh, okay. Dua orang berdiri. Kita, Dr. Menjahid. Ya. Yeah. Queen striker. Ya, yeah, okay, no problem. <laughs> Saya pun tak tahu siapa yang moderator sekarang. Ni. <laughs> okay. Saya rasa soalan ni di sebalik kita ketawa gelak very important sebenarnya. Uh, yes, makasih syariah dia ada dia punya disiplin dan disiplin itu tidak come out of the blue. It came out out of the very basis of uh, uh, uh intipati Islam itu sendiri, yaitu daripada Al-Quran, daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ijtihadat sahabat di mana mereka memberikan fatwa-fatwa mereka based on the zaman yang mereka hidup dan konteks yang mereka lalui. Sebab itu apabila kita menyatakan syariah itu kekal sepanjang zaman, itulah maksud dia. Kalau you kata syariah itu kekal sepanjang zaman, tapi tiba-tiba datang zaman kita Kita tak boleh nak apply So something wrong with the syariah Masalahnya syariah There is nothing wrong with the syariah We have a lot of things to understand more about the syariah Sebab itulah lahirnya Fiqhul maqasid Apabila Islam berkembang Waktu itu Dan Islam ketika itu menjadi pemerintah dan dia berhadapan dengan berbagai persoalan yang tak pernah dihadapinya. Contohnya, Dulu kalau bab, uh, zakat muallafati qulubihim diberi kepada orang yang belum masuk Islam. Tetapi mereka diharapkan untuk menyokong Islam. Tapi bila berlaku futuhat, bila berlaku uh, apa Islam berkembang, waktu itu ramai yang masuk Islam yang baru. Maka memberi zakat kepada orang yang baru masuk Islam itu lebih diutamakan daripada orang yang belum masuk Islam sebab zaman dia telah berubah. Begitu juga dengan isu kitabiat, kahwin dengan orang uh, kitabiah. Ketika Syam dibuka, waktu itu ramai orang bukan Islam daripada daripada Masihi yang eh, masuk Islam. Tentera-tentera Islam yang buka futuhat, mereka berkahwin dengan kitabiat. Sebab diizinkan oleh syariat. Kitabiat ni siapa sebenarnya? Maknanya ahlul kitab. Wanita-wanita daripada golongan Nasrani. Sebab mereka ramai di sana. Tetapi Sayyidina Umar terpaksa buat satu-satu edik. Kerana apabila ramai orang kahwin dengan ahlu uh, kitab daripada wanita-wanita Nasraniyat, tak ada muslimah anak nak di, diambil. Dan ini akan menimbulkan masalah. Kalau dah berlaku kat Malaysia, susah juga ya. <laughs> Jadi maknanya, walaupun hukum berkahwin dengan kitabiah itu, boleh. Tetapi oleh kerana suasana pada waktu itu dan ditambah dengan isu security. Ah, uh, this is very important ditambah dengan isu security. Why? Because mereka yang baru masuk Islam di kalangan uh, apa ni? Mereka yang daripada ahhab uh, kitabiah. Ni dalam dalam buku Ahlu Zimah oleh uh, Ibn Qayyim ada, uh, Ibn Taimiyah ada Ahluz Zimah menceritakan bahawa ada di sana security reason. Takut mereka menjadi pengintip pengintip zaman itu. Sebab mereka berperang waktu itu dengan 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 apa kerajaan apa ni? Rom yang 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 Kristian. So what I'm trying to get at is that we must contextualize the reality that we are facing. Membumikan. Membumikan. Yeah. Dan sebab itu saya telah uh, bawa satu idea. Sebenarnya bukan saya bawa benda ini mungkin uh, Dr. Mazli dah cakap benda itu. Why are you looking so surprised? <laughs> This is a politician talking, you know. Dia ingat orang politik cakap kuasa je. <laughs> rasa dia ketinggalan. Lah. Sekarang politik baru lah. Dr. Mujahid. Dr. Mujahid. His academic days are numbered. <laughs> okay, sorry Dr. Dr. Now, my point is that kita memperkenalkan satu projek besar dan saya rasa this is the gift. Ini adalah satu pemberian rakyat Malaysia, gerakan Islam Malaysia, politik Islam Malaysia kita nak menyatakan kami nak satu fiksiasi yang konteks Malaysia. Kita tak mau nak ambil sumber daripada Mesir. Sumber daripada mana ke tiba-tiba konteks dia berbeza. Sistem politik dia berbeza. Nanti orang kata kita tolak Maududi punya idea. Ah tidak, Albanna punya idea. Okey, kalau saya nak jawab yang tu, Albanna, Maududi dia hidup pada suasana yang disebut tadi maka dia terpaksa lahir berbeza berbeza tapi ini bukan bermakna bila kita bawa dalam konteks Malaysia kita bukan menentang apa idea yang ada pada dia kita hanya review untuk memperbaiki idea yang asas yang dia perkenal so saya menganggarkan insyaallah dengan bantuan semua yang yang cintakan termasuk the non muslim from my good friend Dr Jayakumar which kita selalu berbincang dengan dia dan saya akan hadir program PSM juga akan bincang tentang uh, politik Islam. Saya akan hadir untuk bagi sokongan kepada mereka. InsyaAllah, kita akan lahirkan apa yang kita namakan sebagai Fik siasi Malaysia. tiba masanya negara daripada negara-negara Islam yang lain belajar daripada Malaysia, konteks Malaysia dan kita dapat bagi sumbangan kepada dunia. Thank you. Uh, you want me to sit down? No, I ah? sit down, you sit down. Dr Mazli, uh, when do you come back for PhD? Bila hantar balik pada PhD? Five years ago? Four years ago? Uh, di, di mana uh, di, anta di sana berapa tahun, tiga empat tahun? Same question. Maknanya, adakah kalau fik di sana lah, makasih syariah ada di sana, ada problem lah interpretasi dalam konteks lokal di England, walaupun dia bukan kerajaan. How do you want to implement? Is it uh, from academic point of view lah? Okay. <laughs> Okey, dia sik ya. Hmm. dia satu perkara hakikat kita tak boleh nafikan. Para ulama kita dulu ketika dia tulis kitab fiqh berkaitan hubungan muslim dengan non-muslim. Hatta di zaman sahabat pun, hatta di zaman sahabat pun uh, bila dalam isu muslim dan non-muslim uh, dan hatta di zaman nabi pun dalam menghadapi realiti yang wujud di zaman mereka kita panggilkan international convention ataupun uruf Al al-uruf ad convention antarabangsa yang wujud hubungan di antara satu kuasa dengan kuasa yang lain di antara satu negara dengan negara yang lain di antara satu agama dengan agama yang lain ialah permusuhan kecuali mereka yang ingin berdamai jadi semua orang bermula hubungan dia dengan bergaduh kecuali siapa yang ingin berdamai Berdasarkan kerangka tersebut, maka dituliskan kitab-kitab klasikal kita. Maka wujudnya istilah ada Darul Islam, lawannya Darul Islam, abode of Islam ataupun tempat umat Islam, lawannya bukan Darul Kufur eh. Bukan abode of Kufar tetapi Darul Harb ataupun abode of war. Jadi dia nampak Islam dan juga musuh Islam. Kenapa? Kerana itu berdasarkan konvensyen antarabangsa yang wujud di waktu itu. Dan tak terbayang bagi mereka bahawa akan wujud umat Islam yang boleh hidup di negara-negara tersebut. Yeah. Kenapa? Karena kalau siapa hidup kat sana mereka akan ditindas kecuali jika kalau mereka itu rusul ataupun ambassadors ataupun orang berniaga yang datang dan akan pulang. Okay. Begitu juga ketika waktu itu umat Islam Nabi Muhammad telah mengukuhkan satu kita katakan sanggahan terhadap international convention itu apabila diwujudkan dan sudah tentu Nabi Muhammad yang kita percaya mendapat wahyu daripada Tuhan apa mewujudkan satu konsep yang walaupun mengiktiraf convention yang ada itu tetapi mewujudkan konsep haluzima contohnya iaitu kita tak mau bergaduh tetapi kalau orang datang kat kita ya hidup bersama kita maka kita raikan mereka sebagai haluzima dan kalau ada negara yang ingin bersama dengan kita Ah, maka kita namakan sebagai muahad ataupun negara yang mempunyai treaty dengan kita. Tapi pokok pangkal apa poin saya nak cerita kat sini ialah itu kerangka dulu. Yang mana satu kesilapan besar bila kita bawa dalam konteks hari ini, konvensyen antarabangsanya berbeza, tabiat nation state itu berbeza dan yang lagi penting, konsep negaraan itu berbeza. Kerana antara perkara yang paling penting berbeza kehidupan kita pada hari ini dengan zaman dulu ialah dulu negara tidak mempunyai geographical apa borders yang disepakati. Sebuah negara itu boleh berkembang dan boleh mengecut ikut kekuatan mereka. Ya. Dan begitu juga tidak ada konsep nation. Yang ada konsep agama nation state itu. You know. uh, no, nation. Nation, okay. Nation, nation state adalah lahir daripada nation. Berdasarkan nation state, ialah kalau kita lihat dalam kerangka Hobbes dan kerangka Westphalian yang yang baru muncul memang berdasarkan bangsa tetapi selepas penjajahan pasca kolonial kebanyakan warga negara konsep nation bangsa itu itu dia tidak lagi monokultural tidak lagi satu agama satu bangsa satu puak saja tetapi dia multikultural boleh jadi bangsa itu ada pelbagai etnik ada pelbagai agama ada pelbagai lain-lainnya maka ini yang membentuk negara moden yang baru okey ini yang memerlukan ijtihad sebenarnya ini yang memerlukan pandangan terhadap maqasid hmm. jadi sebab itu saya sering katakan bahawa minta maaf Prof, Prof, apa jaya kesilap apa ni keraguan ketakutan itu bukan hanya daripada bukan Islam saja malah di kalangan orang Islam pun ramai yang takut dengan nama syariah seingat tidak lama dulu pernah orang kata jim arwah jim yang, yang telah metamorphosis menjadi ikram itu merupakan pertubuhan ekstrim kerana apa dia ingin memperjuangkan syariah menjelang 2020 kan jadi alhamdulillah saya berkesempatan jumpa sama orang itu jadi saya katakan apa yang dia faham dengan syariah jadi yang dia fahamkan syariah itu hanya potong-potong bila masuk Islam mau potong keluar Islam pun mau potong Mencuri kena potong, semua kena potong. Okey, nanti saya akan habiskan cerita dulu. Okey. Jadi poinnya yang dekat sini ialah saya katakan men, sebuah negara bandaraya yang bersih, persekitaran yang bersih itu syariah. Ya. Bandar, daerah, negara yang bebas jenayah ataupun mustahil bebas jenayah, tetapi kadar jenayahnya rendah, itulah syariah. Dan saya katakan menjaga orang tua, polisi yang menjaga konsep kekeluargaan itu juga syariah. Polisi yang menekan baikkan tentang well-being, kesejahteraan hidup masyarakat dalam segenap lapangan. Sebab itu bila dikatakan tentang makasih syariah itu bukan menjaga, bukan hanya sekadar menjaga. Menjaga ini dipanggil gazalian makasid, yeah. ataupun juainian makasid yang asal-asal baru timbul itu. Yeah. Tetapi di zaman Ibnu Qayyim Al-Jauziyah tadi bukunya Ahkam Al-Uzima ya Dr. Mujahid yang disebutkan itu Ibnu Qayyim anak muridnya Ibnu Taimiyah. Di dalam apa ni takrifan tentang turuk hukmiyah bila dia tafsirkan tentang maqasid itu ataupun syariah itu segala yang membawa kepada keadilan walaupun tak sebut dalam Quran walaupun Nabi tak bilang dalam sunnah tapi itu merupakan syariah. Saya belum habis lagi. Okey. Jadi yang lima kualiti itu di zaman Al-Shatibi ah ini dia sudah modified Bagaimana nak memahami maqasid syariah ni kita akan jawab soalan Ustaz Alwani juga tadi. Ulama bukan saja-saja main-main suka-suka. Wah, kita jaga ini, kita jaga lima kualiti tidak. Dia berdasarkan method induktif. istiqra'i dia panggil. Dia panggil istiqra' utam. Dia baca Islam itu secara menyeluruh bukan hanya pada konon saja bukan hanya undang-undang saja bukan hanya sebagai akidah saja bukan pada politik dalam segenap kehidupan itu maka dia kata wah ini bukan hanya menjaga ini ada dia kata menjaga dan mempromosi Itu ha, itu dibilang ya menjaga dan mempromosi kehidupan dan kualiti kehidupan promote dan, good life ya ha? yeah. promote promote good life dan kalau good life itu tidak akan datang jikalau life individual itu dia menjadi hamba Ha, jadi kena datangnya kualiti Mestilah merdeka Dan merdeka tidak akan datang kecuali dengan keadilan ha, Jadi itu Ibn Ashur tambahkan tiga lagi Keadilan apa Kemerdekaan Dan juga siapa persamaan Itu juga dalam makasid syariah Dan begitu juga apa yang lain-lain Dia mesti menjaga dan mempromosikan Jadi kalau mau bilang bahawa apa tu Dekat mana apa tu apa makasih syariah kita boleh katakan dia endless list. Selagi mana membawa kepada konsep apa itu menjaga dan promosi. Sebab itu dalam kerangka orang bukan politik seperti saya yang melihat bahawa makasih syariah, ya benar saya tidak tolak politik ya, saya tidak tolak kuasa. Cuma saya kata penumpuan yang tak patut kalau tumpu dekat kuasa saja. Kita melihat bahawa konsep masyarakat sivil itu perlu diwarnai dengan warna syariah. Sebab tu satu tahniah. Jangan angkat lagi. Satu tahniah diberikan kepada Ikram yang merupakan gerakan Islam pertama di dunia. Eh, belum habis cakap lagi. Ya. Yeah. Yang ada polisi berkaitan alam sekitar. Ya. Yeah. Kerana apa? Menjaga dan mempromosi alam sekitar dan juga kelangsungan kemapanan intragenerasi alam itu, itu makasih syariah. Ha. Dan yang keduanya, Ha, Ikram juga jangan main-main ha. Kita juga ada polisi berkaitan dengan OKU Ini gerakan Islam pertama kat dunia Fiksiasi Malaysia ha. Amanah pun mau belajar sama Ikram ha, okay. ha, Tadi Pak Pin tak adil Dia tak sebut saya ahli DPN Ikram Saya ni ahli Ikram yang nakal ha. Jadi kalau dekat media Saya jarang guna topi Ikram Sebab kenakalan saya takut-takut buruk nama Ikram Ha, dan tak represent pun. Ha, tetapi kita cuba mencorakkan ha, di dalam ikram ni supaya embrace ataupun kita memperjuangkan konsep makasih syariah yang lebih inklusif benar-benar dalam kehidupan manusia. I got to stop you here. Okay, thank you very much. Okay. Nak tanya Dr. Mazli, ikram ada tak polisi on jerubu? Teruk oh, kami kena ni Banyak bulan tadi Salah hari. seorang daripada Presiden dia ada sini Tapi tak, tak nak tanya Salah seorang, seorang Daripada Ali Ikram Daripada Terengganu Dr. Zaitun itu Pernah mendapat Queen's Award Seorang yang pakar Tentang percamaran Alam sekitar Itu orang Ikram oh. Okay Terima kasih uh, Cukup Saya tak nak Buirkan ustaz Dr. Mazli Membebel Okay Now Tuan-tuan sekalian Two questions From uh, the public yeah? uh, Dua soalan Please, dua soalan, quick. Dua soalan. Okay, one more. One more. One more. Uh, no, Nazmi, please. Dia dulu. Dia dulu, angkat tangan. And then, Azmi lepas tu, second one. Okay, you can take this question, you can take here. Uh, soalan saya, ya yeah, nama saya Liao Kofa. Saya uh, minat dengan Dr. Masli. <laughs> no, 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 your, your, your point, your point. Memang politik itu untuk mentapak kuasa. Dan satu tujuan mentapak kuasa dia macam mana kita membahagikan membahagikan kekayaan negara. Dan kalau makasih kasih uh, syariah uh, uh, cara kita membahagikan kekayaan negara dia ada tasak ekonomi baru. Pada pada pendapat saya ini memang tidak ada sebab dia Membahagikan mengikut kota. Kota uh, manusia kota kurik kasih lah orang tua. Yeah. So, tapi kalau kita cakap tak mau NEP, uh, orang-orang Melayu, uh, terutama yang mereka di AKUP, mereka memang pimbang. So, how you can use uh, Makasih kasih uh, syariah untuk meyakinkan orang Melayu NEP itu tidak betul dan kalau kita ada uh, apa tu polisi ekonomi yang betul-betul uh, mereka akan tidak ketinggalan. Ya, yeah, thank you. Saya tidak akan minta uh, Dr. Mazli jawab. Ya? Okey. Okay. Pasal uh, Ustaz Hasanuddin, I'll get you after Okey. Okey, Hasanuddin dia dalam parti amanah in charge of uh, lebih kurang hal ehwal orang Melayu dan dia beliau ialah uh, mantan you know, dia kerja di Felda dulu. Apakah pandangan anda tentang isu yang dibawa tadi. Okey, uh, terima kasih. Uh, sebenarnya kalau kita lihat uh, bila kita bercakap pasal amanah dulu, parti amanah uh, kami sedang merancang untuk memastikan pengagihan kekayaan negara ini perlu diberi peluang kepada semua rakyat Malaysia, tidak kira apa agama ataupun bangsa. Tetapi apa yang kita nak ambil alat ukurnya ialah siapa yang paling miskin perlu diutamakan dulu. Dan kalau ia datang daripada masyarakat India yang paling miskin, kita kena berikan peluang kepada mereka dulu. Kalau datang pada orang Melayu, orang Melayu dulu. Kalau macam Tetapi, calculation kita ialah mengutamakan pengagihan harta ini kepada orang-orang yang lebih berhak dulu. Tetapi kalau cakap pasal dasar ekonomi baru yang ketika itu, saya rasa saudara Tuan Haji Arifin ini pun adalah merupakan produk daripada dasar ekonomi baru dulu. Kerana dia sendiri dapat beasiswa. Mungkin dia, dia takut nak cakap pasal benda itu. Saya dapat Uh, biasiswa daripada kerajaan Saudi Bukan kerajaan Malaysia <laughs> Tetapi uh, Alat ukur yang diambil kira dulu Kalau dasar ekonomi dulu Ialah untuk membasmi kemiskinan Dan menyusun semula Masyarakat Itu pandangan Pemimpin-pemimpin uh, Negara dulu selepas merdeka Tetapi uh, Kita cakap here and now Sekarang dan hari ini Perkara itu telah berlalu Dan kita nak hari ini Supaya mari kita sama-sama Mempertahankan negara kita ini Dengan mencipta satu formula yang mana seluruh rakyat Malaysia dapat menikmati apa yang telah diciptakan oleh Allah SWT kepada rakyat Malaysia ini. Dan kita akan pastikan, nak pinjam kata anda jangan tepuk banyak sangat, kita nak pastikan supaya pemerintah yang zalim, yang uh, begitu rakus mengambil harta negara, sekali lagi kuasa, kita nak turunkan dia cepat-cepat. Okey, uh, Tuan Syed, Parti Keadilan ada stand berkenaan dengan bantuan ekonomi dan sebagainya. Apakah stand itu? Maknanya how do keadilan see this thing? Utamanya saya rasa dari segi uh, new economic policy, dasar ekonomi baru ni sebagai parti kita melihat ini sebagai satu dasar yang mempunyai tujuan yang baik. Pertamanya, saya kena sebut itu. Tapi dari segi pelaksanaannya dari segi operasinya apa ni apa yang dilakukan itu memang ada banyak masalah dan ini yang menyebabkan maka persepsi dan apa yang berlaku adalah banyak penyalahgunaan dan ketidakadilan tapi prinsipnya mestilah berpegang kepada makasidnya, ialah kepada prinsip keadilan dan orang yang melaksanakan tu mestilah orang yang pinjam amanah ya yang melaksanakan amanah innallaha ya'murukum Inna Allah ya'murukum an tu'dul amanati ila ahliha apabila tidak diberikan hak itu kepada orang yang amanah untuk melaksanakan satu dasar yang betul maka yang jangan juga akan tidak betul ya jadi kita kena faham maknanya bila kita sebut itu kita kena lihat sebab ini saya rasalah kekeliruan kekeliruannya berlaku di antara makasih dengan wasail ataupun pendekatan yang diambil pendekatan itu merosakkan kepada makasih menyebabkan orang silap faham dan menyebabkan berlaku kecelaruan dalam masyarakat di kalangan orang Melayu, di kalangan orang Cina dan juga di kalangan orang India menyebabkan orang confused, keliru tetapi sebenarnya di sebaliknya adalah prinsip keadilan, dan kalau itu dari segi penduduk parti ianya dilaksanakan dengan amanah dengan betul, dengan jujur, di atas prinsip yang betul maka kita boleh melihat dasar itu dengan dilaksanakan dengan cara yang paling terbaik Dr. Mazli, 2 minit. Tak nak, tak nak. sorry. Okay. okay, otherwise I'm going to give you 2 minit 45 saat. Ah, dah tanya dia. Okay. Uh, ada soalan-soalan lagi? Uh, take this one. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nur Azmi dari Kram Selangor. Uh, soalan ini saya tujukan kepada mana-mana ahli panel. Kerana dia uh, merangkumi daripada semalam uh, apabila uh, Ustaz Hilmi mengatakan antara perkara-perkara asas dalam kita um, menyatakan inklusiviti ialah mengelak daripada pertembungan. Mengelak daripada pertembungan, mencari titik-titik pertemuan. Tapi dalam kita baru bercerita tentang makosid syariah pada saat dan ketika ini, pertembungan yang kita sudah lihat adalah daripada orang Islam sendiri. Jadi bagaimana begitu? macam dalam masa kita nak mengetengahkan makroset syariah ini dan menceritakan tentang inklusiviti kita bukan hanya kepada bukan Islam tapi juga kepada golongan Islam tapi pada masa yang sama kita terpaksa berhadapan dengan golongan yang Islam yang harus kita depani macam mana kita nak laksanakan Assalamualaikum. ya. Satu soalan lagi boleh? Uh, mana? Assalamualaikum belakang sekali. Oh subhanallah. Jauh mata memandang. Okey. So, uh, wow, this really very far. Tak nampak sini. Saya okay. di sebalik kameraman uh, ni. Okey okey. Kenalkan nama. Perkenalkan nama ni tu. Last question for sesi ini. Soal. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi. Uh, nama saya Yase. Uh, berasal dari Gombak eh. Okey, uh, kita lihat sekarang ramai yang menggunakan terma makasih syariah ni. Uh, kalau kita tengok amanah gunakan untuk modal politik, PAS, keadilan, UMNO pun dan juga DAP. Jadi bagaimana mengenal pasti makasih yang sebenar? Adakah contohnya contohnya ya? Adakah bekerjasama dengan NGO yang resis berpeluk dengan NGO yang resist tu adalah menepati uh, makasih itu. Itu satu soalan. Kedua, simple. Jangan tanya soalan banyak sangat. Dua je, dua je. Only one question is down. Okay. <laughs> Terima kasih. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Soalan uh, sahabat saya, Nur Azmi. Uh, ya, yeah, saya bersetuju. Sebenarnya soalan tadi uh, bersesuaian dengan soalan sebelum ni masa Dr. Zul apa tu jadi moderator. Now kita bercakap tentang inclusivity atau domonia atau asyamilia. Tiba-tiba kalau ada itu orang Islam juga tapi dia pemahaman berbeza. Contohnya Syiah, tadi dia bagi contoh Syiah. So bagaimana kita handle benda ni? Hanya kerana kita kata Syiah sesat maka no. Tidak ada apa tu? Tidak ada uh, engagement contohnya. Oh tadi disebut tentang mungkin dia orang Islam juga tapi mungkin dia ada sexual orientation yang ber, berbeza and then you cut off di situ yang ni aku tak boleh yang lain aku boleh so ada macam double standard orang yang tengok golongan Islam yang yang begitu seolah macam double standard Now this is how it goes actually kalau kita tengok ber, apa itu, kepada zaman Serena Ali ya apabila ada kelompok khawarij khawarij ni dia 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 rebellious dia lawan, dia lawan Sayyidina Ali. Lepas tu Sayyidina Ali bertemu dengan mereka dia tahu orang-orang Khawarij ni dia hujah dia macam-macam. Yang kita tahu dia sebut al-haq uridu bihal batil. Yang dia cakap tu betul tapi dia nak matlamat daripada hujah dia tak betul. Tapi bukan itu poin dia, apa yang buat ialah number 1 Sayyidina Ali engage with them. Dia engage. Dia berkatakan bahawa la namna'ukum min salaf. Ada tiga benda yang aku tidak akan halang kamu la namna'ukum minal masajid tusalluna fiha kami tidak akan sekat kamu daripada solat dalam mana-mana masjid nombor dua dia kata la namna'ukum fai'an madumtum aidikum bi aidina kami tidak halang kamu untuk mendapat harta rampasan perang selagi kamu mempertahankan bersama dengan kami mempertahankan Madinah dan yang ketiga la nabda'ukum bil qital hatta tuqatilunana kami tidak akan berperang dengan kamu sehinggalah kamu memerangi kami sebagai self defend. Apa indication dia di sini? Demokrasi. Ya. Mananya? They have all the rights sebagai citizens of Madinah. Cuma dia rebellious kepada pandangan-pandangan yang ada, tetapi Sayyidina Ali tidak menyekat uh, sikap rebellious dia itu untuk dia mendapat benda basic. Yang mana benda basic itu menggambarkan satu sikap keterbukaan yang saya rasa pada waktu itu tidak ada mana-mana pemimpin tidak ada mana-mana negara yang memperkenalkan konsep kalau hari ini kita lebih kenal dengan perkataan demokrasi. So saya rasa apa saja orang yang berbeza pandangan dengan kita, dia mesti ada satu suasana yang memberikan ruang itu untuk dia. Ya, ada ruang untuk dia engage. Maka ruang itu ialah bagi kami merasakan ialah demokrasi. Sebab itu demokrasi itu juga sebahagian daripada makasih syariah litahqiq untuk mencapai maksud tadi kebebasan kemerdekaan huriyatur rayi taadudil ahzab dia nak berbeza parti dengan yang lain so keterbukaan itu adalah sebahagian daripada yang diberikan oleh oleh Islam so bagi saya saya tidak mungkin bersetuju dengan golongan yang mengamalkan uh, apa satu satu uh, apa dipanggil LGBT i will not succumb to such behavior definitely But this doesn't mean I cannot engage with them to talk to them in the light of their uh, their mungkin misbehavior, so that I can tell them this is wrong and this is what you should be doing. Supaya akhirnya orang yang mungkin dianggap uh, tidak ada dalam uh, apa kata arus perdana masyarakat, mereka ini golongan yang yang terpinggir dalam konteks itu bukan bermakna kita menghukum dia dari segi apa? Dari segi kita hukum dia Oleh kerana kamu ni amal LGBT Maka kamu ni kalau orang sakiti kamu Orang terajang kamu Orang tem, tak apa buat apa kamu Aku tidak akan bela kamu So two different thing between I tidak ikut apa perangai you Tapi apabila you disakiti I akan pertahankan hak you Kerana ini you ada right sebagai rakyat negara Malaysia ini So I think this is the idea Yang kita kena kena promote this new politics And then uh, guna kuasa untuk makasih Tadi saya kurang setuju dengan katakan ini modal politik. Saya rasa this is a very understatement dan selalu konklusif menyatakan ini modal politik. You see, we have been here the whole day and kami orang politik diminta untuk bercakap supaya kami mahu memahamkan orang ramai. Ini bukan soal politik. Ini adalah soal untuk meletakkan syariah. Itu di tempat dia. Kerana berlaku kekeliruan. Berlaku salah faham. Berlaku misrepresentation of Islam. So the best way is kita memperkenalkan uh, disiplin Makasid Dan sebab itu saya ulang balik apa yang saya kata Apa saja berbeza pandangan uh, PAS kata ini Makasid dia Ikram kata ini Makasid dia uh, Amanah kata ini Makasid dia Sebab itulah kita kena perlu fiksiasi Malaysia Kita kena duduk sama-sama Kita kena sit down together Dan kita kena agree This is what it is in Malaysia Ikram ke PAS ke uh, DAP ke Kalau UMNO ada pun tak apalah UMNO ke uh, apa Amanah ke Ini we agree That this is the principle yang Malaysia akan pakai Dalam konteks syariah dia begini uh, So itu saya kata This goes beyond political apa ni affiliation ini jauh menjangkau soal-soal politik tapi ialah untuk kita bagi tahu kepada dunia dunia hari ini negara Arab uh, huru-hara jadi Arab Spring jadi Arab yang huru-hara pergi ke sini jadi huru Mereka tunggu Malaysia. Mana Malaysia? So we must come up and save the world. Bagi tahu inilah Islam yang betul yang Malaysia ada untuk kita perkenalkan kepada dia. Ustaz Hasan, after that Dr. Mazli, Ustaz Hasan first. Same question tadi banyak mengata bincangkan isu-isu yang berkait rapat dengan makasih all groups. Tapi berbeza pandangan. Apa puncanya? How do we face them? Okay, uh, saya nampak apabila kita berada dalam keadaan uh, Bahasa yang selalu disebutkan oleh orang-orang yang terlibat dalam dakwah Jatuhnya kerajaan Uthmaniyah pada tahun 1924 Maka masyarakat Islam telah kehilangan yang dikatakan khilafah Yang mereka anggap supaya dapat menyambung selepas Uthmaniyah dan sebagainya Tetapi Maududi menyebutkan apabila berlaku kekosongan ini Maka setiap orang akan cuba bertanggungjawab untuk mengemukakan jalan untuk kembali kepada itu dan saya rasa Allah sangat baik dan dalam proses kita pada hari ini sedang untuk kembali kepada Islam yang sebenarnya Islam yang tidak menakutkan Islam yang boleh mengajak India, China dan sebagainya untuk hidup bersama Iban dan Kadazan semua dalam satu kehidupan yang murni Maka bagi saya apa salahnya untuk mereka menggunakan makasih syariah sama ada peringkat pengulangan ikhlas tak ikhlas pun Tetapi ke arah nanti kita akan masukkan dalam track yang betul Maka bagi orang yang cuba menggunakan makan dengan tujuan politik yang tidak ikhlas, maka dia akan tersekat di situ nanti. Tapi sekurang-kurangnya medan ini telah terbuka dan inilah tanda kebangkitan Islam yang mana masyarakat dunia akan melihat Islamlah penyelesai kepada semua masalah walaupun dia tak masuk Islam lagi ketika itu. Dan inilah yang kita nakkan supaya dan saya percaya NGO NGO penganjur apa nama NGO Ikram ya. Ha. yang akan mula membuka untuk itu same. Dr. Mazli, the same thing, academician. It's okay. okay. Now, tuan-tuan sekalian, uh, commercial break sekejap, mana masa tu dah tiba kita rehat sekejap. Uh, kembali kepada uh, MC bertugas, uh, Beberapa berapa minit berhenti dan sebagainya. Bersambung lepas ni, bila kita pulang kembali, kita akan bercakap tentang pengoperasian uh, Makasih Syariah. We going to talk about integrity, about rasuah dan sebagainya, about leadership dan sebagainya. Kembali kepada itu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, selamat datang kembali uh, semua ikhwah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kurang kuat jawapan tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Right. Um, saya nak mulakan dengan menyebut pepatah yang saya guna ungkapkan selalu. You can never find new island Using old map Anda tidak boleh Atau sukar Berjumpai pulau yang baru Menggunakan Peta yang lama Jadi apa yang kita bincangkan sekarang Ialah kita nak mengkontemporerikan uh, Isu makasih syariah Atau kita nak uh, Membumikan biar berlaku realiti Jadi soalan yang kita boleh bergerak sekarang Walaupun ini pertama kali dalam sejarah dunia ni panel ah datang dah Ustaz Mazli. Okey. Nah, no, Dr. Munji satu lagi. Kita start. Jadi, soalan yang sentiasa disebut-sebut sini ialah kalau saya boleh tanya Ustaz Hasanuddin, isu yang besar yang akan memimpin makasih syariah ni ialah isu institusi kepimpinan tu sendiri isu bahkan isu kepimpinan ni besar sekali masa kewafatan Rasulullah dalam budaya Melayu lah kalau orang tu mati pak saudara dia mati ayah dia mati orang pergi berpusu-pusu kapankan semayangkan dan sebagainya tapi dalam kes Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sahabat-sahabat yang senior berada di Darun Nadwah Darun Nadwah untuk membincangkan isu yang lebih besar yang ini isu kepimpinan yang akhirnya mereka telah memilih Abu Bakar Siddiq. Jadi Ustaz Hasan, di manakah sebenarnya letak maksiat syariah atau di dalam perspektif ini dalam memilih pimpin pimpinan yang itu untuk menjalankan uh, apa ni maksiat syariah yang yang kita tengok sekarang? pemimpin-pemimpin politik dua balah saja. Jadi rakyat pun you know, they throw their towel Boringlah you know, boring lah aku. Jadi ini menimbulkan isu. Silakan. Uh, baik sekali lagi bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. kalau Tuan Haji Arifin tadi membawa kisah uh, wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menunjukkan para sahabat mengutamakan pengganti kepada baginda untuk meneruskan kepimpinan di Madinah dan juga kepimpinan Islam itu ini menunjukkan bahawa di sana ada maqasid yang memerhatikan tentang af'al perbuatan-perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sejak sama ada ketika Nabi bercakap pasal tashri' mengeluarkan satu hukum baru ataupun Nabi menjawab maqasid fatwa menjawab soalan-soalan daripada sahabat yang barangkali tak faham suatu hukum ataupun uh, maqasid dalam pengurusan dan pentadbiran yang Nabi lakukan ketika mengurus Madinah tadi kepelbagaian maqasid-maqasid ini akhirnya kalau kita lihat kepada uh, kepimpinan sebab uh, saya masih lagi uh, sebab baru sahaja meninggalkan NGO kalau dalam NGO kita terlalu sibuk dengan urusan uh, masyarakat madani yang saya kira itu penting dan kita harap NGO-NGO seperti Ikram, Abim, Wadah dan juga Haluan meneruskan membina mendidik generasi, membidik orang-orang muda, mendidik masyarakat supaya dapat melahirkan pemimpin-pemimpin yang bukan hanya dalam gerakan Islam tapi pemimpin-pemimpin yang memimpin dunia memimpin negara. Ini yang kita harapkan daripada ini. Tetapi apabila bercakap pasal kepimpinan dari sudut politik tadi, bahawa kerjasama antara NGO dan kerjasama dengan parti politik untuk melahirkan pemimpin adalah satu perkara yang sangat penting. Kalau kita lihat hadis Nabi SAW dari segi Muslim, bagaimana Nabi SAW menjawabkan khiyaru aimmatikum sebaik-baik pemimpin kamu allazina tuhibbunahum wa yuhibbunahum. Wa tad'u sebaik-baik pemimpin itu ialah pemimpin yang kamu sayang pada mereka dan mereka sayang pada kamu kamu mendoakan wa tusalluna alaihim kamu mendoakan mereka dan mereka mendoakan kamu. Hari ini tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan sebab dan para hadirin tetamu-tamu yang datang, kita dapat melihat bagaimana pemimpin yang ada tak saya cakap di luar negara dalam negara kita. Adakah rakyat sayang pada pemimpin? Adakah pemimpin benci pada rakyat? Saya tak cakap pemimpin mana, saya cakap pemimpin je lah. Adakah pemimpin kita mendoakan pemimpin rasa sayang, ataupun pemimpin benci, apa ni, apa, tidak mendoakan kita? Bagaimana keadaan itu? Dan kalau kita lihat washiraru aimmatikum dan pemimpin yang buruk di kalangan kamu, tuhribunah kamu benci pada mereka wa yubghidunakum dan mereka benci pada kamu. Ada tak pemimpin macam tu dekat negara kita tuan-tuan? Dan kemudian tak cukup dengan benci, kamu melaknat mereka, mereka melaknat kamu. Ho, bacalah dalam media sosial ya Allah, mengutuk sana buat kartun tambahan dan sebagainya. Ini fenomena menunjukkan bahawa kita perlu cepat-cepat tukar pemimpin. Dua tahun je lagi. Kalau tak dua tahun, ini sebab Yalah gelanggang saya, saya nak cakap bidang saya lah <laughs> Macam sama je jawapan tu Ikut saya lah kan Jadi nak menggambarkan kepada kita Bahawa kegagalan kita uh, Memiliki pemimpin-pemimpin yang kita nak bina Supaya pemimpin itu kita sayang pada mereka Mereka sayang pada kita Kita doakan mereka, doakan mereka, doakan mereka Dan kita lihat dan ini pernah dikecapi oleh kita Apabila kita melihat kepimpinan Tuan Guru ni Aziz kita sayang pada dia, orang Cina pun sayang pada dia. Uh, isteri, isteri kapal sing, mendiang kapal sing pun uh, mengatakan bahawa dia rasa cukup malu kalau uh, bertemu dengan ataupun mendengar tentang Tuan Guru Nia Aziz ketika kapal sing membayangkan siapa, uh, kalau jangan tegakkan hudud, langkah mayat saya. Tuan Guru Nia Aziz, pemimpin yang baik ini pergi ke rumah dia Pulau Pinang, bawa kek sambut hari jadi. Tuan Guru tak pernah sambut hari jadi dia, saya dipahamkan Tapi hari jadi kapal sing dia sambut Ini kenapa? Nak tunjukkan pemimpin yang telah berjaya Membuat engagement dengan orang yang tak suka Tentang apa yang diperjuangkan Dan kita nak lahirkan pemimpin macam ni Tapi Sebaik-baik pemimpin tu dah tak ada Tuan Guru ni Aziz dah tak ada Berubah pula Faham tak faham ni? Tak ketawa pun, tak tepuk pun bila Tuan Guru ni Azizah tak ada, berubah segala-galanya. Dan inilah yang menyebabkan bahawa kita tidak boleh bergantung pada individu, maka pasukan NGO yang perlu bekerjasama dengan parti politik, mendidik masyarakat, mendidik rakyat Malaysia, tak kira apa agama, bangsa sekalipun, untuk melahirkan pemimpin-pemimpin yang boleh duduk bersama meronding, mengurus negara ini. Ini pemimpin yang kita nak. Terima kasih. Dr. Mazli. Do we care about the young people? Nak jadi pemimpin future. Are we doing a disservice to them? Is it enough on that? We couldn't care less about. Ataupun pem, orang muda ni dia hormat tak represent present generation of leaders. Jadi jadi bagaimana kita nak pastikan lahirnya apa yang Ustaz Hasanuddin sebut ni? Macam mana? Kalau, kalau tengok media sosial dia tak sukalah. <laughs> Bukan setakat Tapi co contoh <pastu> Banyak kita boleh tengok dekat Facebook Boleh tengok dekat Instagram eh, Sorry, ya, dekat Instagram, dekat Twitter dan sebagainya Tengok komen mereka Memang muak lah Kadang muak bukan setakat dengan uh, Pemimpin kerajaan Malah pemimpin pemimpin bangkang pun Mereka muak juga Cakap tak suka bikin Itu realiti Dan itu suara hati orang muda Betul tak? Lah? Eh, hey, atuk orang muda pun jawab juga <laughs> Okey <tuh> Ha, jadi sebenarnya kita ada krisis kepimpinan kat Malaysia. Ada ha, krisis kepimpinan ni perlu ditangani secara seriuslah. Okey tak apa. Kita pergi kepada soalan yang saya nak benda saya nak cakap, soalan tu saya dah jawab. Okey, kembali kepada so soalan apa ni? Di apa NEP. Soalan NAP. tadi je. Ya? Ah, ha, ha, NEP, NEP tadi. Soalan tadi. Okeylah, rasa jawapan dah berikan cukuplah, cukuplah jawapan diberikan eh. Uh, cuma saya terbayang uh, antara produk NEP adalah ramai ahli ikram ni. Kenapa? Di tahun 70-an awal 70-an orang Melayu tak ada duit untuk hantar anak belajar. Bukan setakat pergi luar negara, belajar dalam negara pun tak ada duit. Ya. Dan bukan orang Melayu saja. Kita tahu bangsa lain pun sama juga tetapi ramainya Melayu. Jadi pada waktu itu orang seperti Pak Pin, orang seperti Zaid kan dan lain-lain lagi, mereka ni orang-orang yang miskin, keluarga miskin yang telah diberikan peluang untuk belajar ke luar negara. Cuba bayangkan, jikalau pada waktu itu mereka tidak ada peluang untuk pergi luar negara, saya yakin mereka tak akan kumpul kat sini. Ha, mereka akan kumpul dekat baju merah itu hari ini. Ha, jadi perlunya pendidikan, maka pendidikanlah jadi orang ini cerdik, maka boleh bicara tentang maklumat syariah, bicara tentang interracial relation dan looking for a better Malaysia. Okay, tapi tak apalah, itu benda dah lepas, pelaksanaan, itu semua orang politik sudah jawab, jadi saya tak perlu jawab. Okay. Kembali kepada soalan darum tadi ha? Satu perkara yang kita perlu akui Bahawa makasih syariah ni Dia ada kaitan Seperti dalam buku kitab Al-Murni Ni mazhab syafi'i Ni kalau orang yang alim Macam Ustaz Soyuti ni Rujukkan betulnya dalam mazhab syafi'i kita Al-Khatib Al-Sharbini Bila berbicara tentang jihad Yang biasa kita terbayang tentang jihad Dia keren Apa ni kita katakan diskos ataupun wacana semasa bila sebut tentang jihad, dia ada dua. Yang pertama nampak yang perang saja. Yang kedua nampak tak payah jihad. Sampai separuhnya kata buang perkataan jihad semua. Itu pun dua-dua tak betul ni, pening kepala. Hakikatnya bila dalam menangani isu AS sering saya katakan yang perlu diajarkan ialah jihad yang sebenar. Atau jihad perang pun tetapi perlu difahami makasid itu. Dan perlu difahami konteks itu. Jadi apa kata Khatib Charbini? Khatib Charbini dia kata, jihad ni dia ada dia punya objektif nak capai. Antaranya bantu orang-orang yang diinyaya. Membebaskan rakyat-rakyat yang diperhambakan oleh Empire Roman, Empire Persia dan sebagainya. Dan mereka meminta tolong umat Islam sebab umat Islam pergi berjihad dulunya. Dan antaranya ialah membantu orang yang minoriti. Dan yang keempatnya untuk dakwah Islam apabila terhalang maka Begitu berlaku jihadnya. Tetapi kata Khatib Syarbini dia kata wa fardul jihadi dia kata fardun wasailion. atau ha. jadi dia kata kewajipan jihad adalah hanya sebagai wasilah ataupun alat tools untuk mencapai objektif. Kalau boleh sampai objektif tanpa berperang melalui perjanjian damai, melalui hubungan antara negara, maka dia kata itu pun dikira sebagai jihad juga. Wah. Jadi benda ni applicable dalam kebanyakan hukum hakam kecuali hukum hakam yang tetap qat'i semayang tak boleh lah kita nak tukar semayang benda yang haram agak tetap haram itu tetap haram ha? begitu haram zina haram zina tak boleh kita nak kata oh ini nanti kalau makosidnya boleh tak ada memang makosid tak boleh macam gitu ha, itu bezanya kita dengan yang ustazah luani tadi apa beza dengan Islam liberal kan Islam liberal itu nampaknya tidak ada dan tak ada kaitan Islam liberal dengan kefahaman liberalism eh. liberalism as an ideology political ideology and economic ideology has nothing to do with Islam liberal di Indonesia itu ah, itu jil itu bukan they are not the presenting ah, they, apa macam bunyi Pak Anies lah eh. they are not representing the apa ni liberal apa liberal political ideology no liberal economic apa ni thought dia dua benda berbeza, kita waktu lain lah kita bincang. Okay. Cuma saya nak kat sini, dia kan terganggu lah bila Pak, Pak Pin duduk berdiri tengok kita gitu. Kita biasa macam apa, akademik gitu kan. <laughs> saya gurau-gurau Pak Pin. Gurau-gurau. Okay. Point, point nak cerita apa? Point nak ceritanya, <laughs> Sorry, gurau ya. Yeah. Okay. Point nak ceritanya, Siapa tu? Dalam, begitu juga dalam kerangka syariah itu. Syariah yang berada di bumi bukan Islam yang dulu ketika ulama' klasik dia tulis buku tentang hubungan umat Islam dengan bukan Islam dia tak terbayang dekat UK ada ribuan masjid macam hari ini dia tak terbayang akan berada dekat United States of America bukan setakat masjid ini Islamic Center semua dan sebagainya dan tak terbayang kan hatta di as far as apa tu South Africa Australia New Zealand ni orang Islam boleh laksanakan dakwah dan sebagainya jadi oleh kerana mereka pada waktu itu hubungan permusuhan maka ditulis. Wah, oh, maka kalau kat negara Islam pun orang bukan Islam tak boleh bina gereja yang tinggi. Contohnya itu dulu hakikatnya. Maka orang bukan Islam pun kalau nak bayar jizyahnya tak boleh naik kenderaan, kena datang dengan hina bayar. Itu memang hakikat yang wujud dalam sejarah kita kerana apa? Kerana itu convention di zaman itu. Dan zaman sekarang tak wujud. Zaman sekarang orang Islam bebas. Kan? Orang kata ini Islamifobia, pakai skaf tak boleh dan sebagainya itu isu yang sekunder tetapi dasarnya Islam itu boleh berkembang di sana dan begitu juga al, al, al muamalah bil mithal seperti mana disebutkan oleh Sheikh Muhammad Abu Zuhra dalam kitabnya apa ni al alaqat ad fil islam dia kata asas hubungan di antara negara itu ialah perlu dibina di atas apa ni kita katakan equivalent itu orang buat baik kita buat baik juga orang buat jahat kita kena tunjukkan contoh Poinnya apa yang saya nak cerita kat sini ialah bahawa hakikat makasih syariah dan pelaksanaan syariat itu, dia ada konteksnya. Kalau konteks itu di luar negara itu, ada benda yang mungkin dia keterbatasan. Konteks di negara macam Saudi itu, dia lain punya bentuknya. Mesir begitu dan begitu juga dengan Malaysia. Dan bila sebut tentang Malaysia itu, ada banyak perkara, demografi kita, sistem yang ada dan begitu juga dalam Islam amat ditekankan, Al-Imam Syatibi yang menulis buku al muafakat yang cerita secara detail tentang maqasid syariah, dia tak tinggalkan satu bahat, satu tajuk yang paling penting lepas dia maqasid syariah iaitu an-nazaru ilal ma'al. Melihat kepada konsekuensi, melihat kepada implikasi apa kita nak buat. Kadang-kadang benda tu nampak macam benda wajib. Benda tu macam perlu, tetapi kalau kita buat mendatangkan mudarat, itu perlu dielakkan. Contoh apa? Saya bagi contoh. Contohnya melawan apa ni? Orang orang munafikin kan menghina Nabi Sehingga kan kalau kita lihat dalam surah Al-Munafikun itu balik daripada peperangan Bani Mustalik itu dia kata apa ni walai raja'na ila al-madinati lanukhrijanna al-azmu al-adhal kalau balik kita ke ke Madinah nanti kita orang yang mulia akan tendang keluar orang yang hina maksudnya nabi itu anak kepada Abdullah bin Ubay itu dia dengar langsung dia marah dia kata ya Rasulullah ini bapa aku sudah hina kamu sudah hina Islam ni kalau kita hina Rasulullah tu wah bakar-bakar demonstrasi dan sebagainya. Kemudian terbakar diri sendiri kan. Wah ini kalau tak tunjukkan kemarahan ini tak cukup izah Islam. Ini golongan Islam Islam suka nak wah macam gitu kan. Tapi apa yang tengok macam mana Nabi buat. Anak Abdul bin Ubay kata, "Kasih aku bunuh bapa aku sebab dia hina tuan." Sebab hina bukan sekadar hina. Dia ni act of treason sebenarnya. Dia mengkhianati gitu. Kan? Tapi Nabi bilang apa? Jangan. Kau jangan bunuh dia hatta la yaqul al arab anna muhammadan qatala ashabau. Tak mau konsekuensinya aku tak mau nanti orang akan cakap Muhammad bunuh sahabat-sahabatnya. Walhal apa apa hukum orang yang hina? Islam orang yang hina mesti kena bau kena bunuh kena ambil tindakan kan. Tapi nabi tengok konsekuensi. Nabi tengok kepada implication itu. Makasih syariat termasuk implikasi. Sebab itu, bila bicara tentang syariat itu sendiri dalam kerangka negara Malaysia dalam kerangka negara moden ni banyak perkara perlu dilihat seperti ini. Dan bila disebut tentang apa tu konsekuensi seperti ini saya teringat kadang-kadang kita ni wah ini tak laksanakan menghina Islam, menolak hukum dan sebagainya. Ini bukan. Dia ada konsepnya dia sebagai apa? Dia panggil moratorium. Kita tangguhkan dulu. Dan ini telah dibicarakan Sheikh Abdullah bin Bayah ketika dibicara dalam bukunya tentang tahqiqul manat. Iaitu setengah hukum itu bila dilaksanakan untuk mencapai setengah goal ataupun ada matlamat. Tetapi kalau dia dilaksanakan, tak capai matlamat, bahkan mendatangkan mudarat, dia kata pada waktu itu kena ditangguhkan. Jadi ditangguhkan bukan bererti menolak. Ditangguhkan tak bererti kita mengenepikan. Kita tak boleh menafikan. Itu beza kita dengan orang yang datang dengan makasih. Terima kasih. Saya nak cadangkan kepada tuan-tuan Kita ada 35 minit lagi uh, Mungkin isu pengoperasian Jadi isu kalau nak tanya mungkin Boleh tanya kenaan dengan makasih syariah dan wanita Mungkin boleh tanya pasal hudud negara Islam Dua orang Dua orang Okay, okay. Satu lagi, satu lagi, come on. Okay, one, two, three. Okay, that's all. This round. Okay, tanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya Nur Zaiti Hamdan. Uh, saya mewakili Parti Amanah Negara. Eh. Saya datang dari Sarawak. Bawa soalan. Ya, naik belon. Okey. Soalan saya ialah bagaimana kita nak pastikan konsep makasih syariah ini dijelmakan dalam pembabitan wanita, eh, dalam semua aspek pembangunan masyarakat. Sebab kalau kita tengok sekarang ni, kebanyakan gejala sosial kan, yang berlaku sekarang ni sangat banyaklah peratusan dia terdiri daripada golongan wanita dan kanak-kanak. Okey? Dan kemudian sekiranya kita masih belum dapat uh, orang kata meningkatkan pelibatan wanita dalam uh, apa ni? Bagaimana kita nak tunjukkan wanita sebagai model uh, sorry. Sekiranya kita masih belum dapat meningkatkan pelibatan wanita, bagaimana kita nak tonjolkan makasih syariah ni sebagai model terbaik untuk penyelesaian masalah. Okay, itu saja soalan saya. Taste, yes, yes, okay. Alhamdulillah. Uh, uh, okay, bolehlah. Okay, um, soalan saya. Um, kalau kita melihat kepada kadang-kadang uh, ada pihak yang mengeluarkan, mengeluarkan survey tentang negara-negara uh, yang paling sejahtera di dunia. Uh, dalam dan mereka menggunakan parameters yang berbagai lah, uh, termasuklah happiness index rakyat, uh, rate of crime, uh, corruption index dan juga ekonomi. okay? Uh, mereka akan pakai macam-macam parameters tapi kita jarang sekali lihat uh, negara Islam uh, di se atasan senarai. Yang kita akan nampak selalunya without exception adalah negara-negara Scandinavia, Denmark, Norway, Sweden, Finland uh, dan juga New Zealand dan kadang-kadang Canada. Selalunya mereka ni akan uh, akan top senarai kat situ. Jadi a uh, soalan saya, kalau sesebuah negara sudah, sudah boleh mencapai kesejahteraan pada uh, tahap tu uh, apakah peranan sebenarnya apakah guna agama pada peringkat pentadbiran kerajaan negara-negara itu -negara macam contoh Denmark adalah negara socialist uh, democratic socialist uh, republic jadi apa guna agama kalau dah boleh capai kesejahteraan yang uh, macam tu sekali terima kasih Yes, one more. Nanti kita go for a second round. One more. Yes, please, Doktor Wong. Is it, is it on? Urus Boleh dengar, dia, tolong. <coughs> Boleh dengar. Okay. Uh, soalan saya adalah uh, Saya rasa soalan yang salah, salah salah sebuah soalan yang paling penting dalam politik Malaysia ialah sama ada orang Islam memerlukan. Undang-undang uh, yang khas yang berasal daripada tradisi Syariah uh, untuk mentakbir hidup mereka. <coughs> Kita ada dua dua jawapan yang agak jelas. Satu, kalau mengikut Sheikh Rashid Ganushi dalam konteks Tunisia beliau kata Tunisia tidak perlukan undang-undang Syariah kerana 90% daripada undang-undang yang sedia ada itu uh, memenuhi lunas-lunas Islam. Maka tak perlu. kalau, kalau satu lagi di sebelah hujung yang lain, uh, Tok Guru <coughs> Haji Hadi Awang kata, kita kena menentang BN kerana ia mengekalkan perlembagaan penjajah undang-undang kafir dan peraturan-peraturan jahiliah. Jadi ini dua pandangan yang sangat berbeza sekali. Satu maksudnya kalau ia memenuhi lunas-lunas Islam maka tak perlu ubah. Satu ini undang-undang perlembagaan kita ini adalah peninggalan penjajahan. Maka kena kena ubah. Sorry, bukan kita. Maka kena ubah barulah orang Islam dapat hidup secara Islam yang sepenuhnya. Jadi saya nak tahu uh, pandangan daripada tuan-tuan sekalian. Apakah pandangan kalau kita ambil daripada perspektif makosid syariah? Terima kasih. Ustaz, anda nak jawab. Uh, jawab uh, itu. Momen No. I will... aja, okay. You decide. Okay. Momen, I, got it. saya kena jawab yang pasal wanita pula. Patut kena ada satu apa speaker wanita di sini. Tapi uh, saya saya responlah dalam konsep makasih uh, Pembabitan wanita sudah tentu tidak dapat dinafikan Dan saya rasa Islam amat jelas dalam konteks syariah keperluan uh, wanita dalam membina sebuah masyarakat. Sebuah negara. Saya saya tak nak masuk dalam benda-benda uh, konseptual -benda begitu. Adapun dalam konteks permasalahan dan cabaran yang kita hadapi, selalu saya berdepan dengan ini semasa saya dalam PAS pun dulu. Timbul isu-isu wanita seperti bertanya kenapa wanita tidak dibabitkan kenapa tidak ramai wanita patutnya patut mereka lah kena jadi uh, calon wakil rakyat, sebagainya. Tapi to be more practical. Isu dia ialah bukan soal wanita tidak dilibatkan tetapi persoalannya ialah tiada wanita yang nak melibatkan diri. There's a two different different issue here. Konteks politik saya bagi contoh konteks politik. Ia memerlukan masa anda yang begitu banyak sekali. Mesyuarat-mesyuarat yang harus dihadiri contohnya. Dan kalau dia turun di medan contohnya, dia terpaksa berjumpa dengan orang ramai nak ini tidak boleh kita lihat hanya kepada wanita dalam dalam hal ini kerana saya kira suami-suami juga memainkan peranan yang yang penting untuk menyokong jika keperluan wanita itu di medan uh, siasah contohnya uh, dan kita pun tahu millennium goal yang mahukan 30% of women's involvement saya rasa uh, dalam bajet baru ini pun ada disebut oleh Perdana Menteri dalam GLC contohnya dia mahu 30% of uh, apa ni wanita punya penglibatan. So saya kira ini adalah satu sasaran yang yang boleh kita letak sebagai sasaran tapi there are issues dari sudut ada ke tidak ada orang yang nak nak libatkan benda itu. So benda itu perlu perlu kita kita ambil dan uh, sebenarnya penglibatan wanita ini adalah satu yang diperlukan kerana ada isu-isu yang Uh, perlu wanita yang membangkitkannya, wanita yang bercakap dengannya Wanita dan isu-isu uh, yang uh, dasar contohnya, polisi contohnya Sebab itu saya mengharapkan uh, keluar daripada kerangka kuasa Ataupun politik, maka NGO perlu untuk menyuarakan hasrat-hasrat mereka Terhadap peranan wanita dan mungkin ada isu-isu yang boleh dicapai sedikit persepahaman bagaimana ia boleh dilonjakkan dalam konteks polisi dan sebagainya dan tidak ada halangan dalam konteks uh, Islam itu uh, dari sudut uh, penglibatan wanita apatah lagi dalam konteks uh, maqasid itu. Saya mungkin boleh tambah satu lagi. Uh, boleh. Yaitu tentang undang-undang uh, yang disebut oleh sahabat saya saudara Dr Wong eh Wong Ching Wah. Yeah, second question So if I may Sebenarnya kalau kita melihat dalam konteks macam saya sebut pada awal Tunisia ada dia punya latar belakang sejarah dia. Malaysia ada latar belakang sejarahnya. Apa yang kita warisi hari ini dari sudut adanya undang-undang yang dikatakan sebagai undang-undang Islam adalah hasil daripada apa yang kita warisi daripada sejarah lampau kita dan kemudian British ketika dia nak memberikan kemerdekaan dia mengekalkan sistem itu di mana diletakkan hari ini kuasa-kuasa kepada melaksanakan apa sahaja yang dikatakan undang-undang Islam duduk dalam kuasa negeri. Di peringkat federal, kuasa yang yang atau undang-undang yang menguasainya ialah undang-undang yang lebih bersifat kita boleh kata diwarisi oleh British law, common law. Maka sebab itu saya kira dalam cuba kita nak mendapatkan satu keseimbangan antara itu, nombor satu saya cadangkan kita tidak boleh keluar daripada kerangka yang ada dalam konteks undang-undang dan itu sebahagian daripada maslahah yang saya saya sebutkan dan ini tercerna jelas dalam konteks pelaksanaan hudud apabila nak buat di peringkat negeri ada tapi mai ke pusat benda itu ter, terhalang dan dalam keadaan ini uh, pusat itu di dijadikan sebagai reference bukan bukan negeri so segala persoalan syariat yang berada dalam lengkungan dan kerangka itu perlu digarap dalam lingkungan dan kerangka itu. Contohnya, kita tak boleh kata, oh kalau begitu kita buang saja undang-undang uh, syariah di negeri ini. Kita hanya ada satu. Contoh, that would be uh, taking a suicide uh, action because kita seolah-olah mencabar kerangka yang yang ada. So bagi saya, what is very important is to have a commission of reform, law and reform commission. Suruhanjaya pengislahan undang-undang. Saya bagi contoh akan dibentangkan dalam parlimen nanti iaitu tata cara kanun jenayah. Eh? Tata cara kanun jenayah saya rasa ada satu satu trend yang sekarang ini sudah mula muncul iaitu why kita nak kena bawa mai satu syariat Islam dan kita kata berdemok yang lah syariat yang kita kena perjuangkan. Ada pandangan menyatakan kenapa kita tidak islah undang-undang yang ada yang boleh mencapai purpose Islamic. Contoh saya bagi. Yang ini saya terlibat secara peribadi. I have to share with the audience. Here. Majlis Konsultasi Perpaduan Negara saya dipertanggungjawabkan sebagai pengurusi kepada uh, apa ni undang-undang dan polisi. Yang tuan-tuan dengar Akta Keharmonian Nasional itu, itulah dari, daripada kami sebenarnya. Ya, daripada kami, daripada majlis ini. Tapi Najib tolak benda itu. Dia kata sebab Najib masa itu kata dia nak ganti uh, Akta Hasutan Maka bila dia nak ganti dia perlukan satu undang-undang. Maka dia kata, "Okay, you guys buat satu undang-undang." So kita dah buat undang-undang tu. Now what is Islamic in this law is that dalam konteks substance dia, walaupun nama dia tidak sebut Islam, satu tahap pendawaan mesti tinggi. Berbanding dengan akta hasutan. Contohnya, akta hasutan, saya boleh dakwa siapa-siapa yang saya rasa dia menghasut. Tanpa ada satu threshold yang tinggi untuk saya kata awak ni telah menghasut. Dalam Akta Keharmonian Nasional, kita memperkenalkan intent. Which is important, niat. Kalau sekadar bercakap begitu, dia tidak niat, maka dia tidak boleh di... Tahu. Tapi dalam Akta Hasutan, there is no intent. Siapa yang bercakap, macam apa Dr. Azmi Syarum, dia tulis, tak ada intent pun dia nak menimbulkan hasutan, tapi dia boleh di, didakwa. So this sort of reform, saya rasa kita kena look into it very seriously. Bagaimana kita nak letakkan supaya dia ikut standard yang syariat kata semua benda mesti ada ada intent. Dan undang-undang pun -undang kata kena ada intent. Tak cukup dengan intent. Dia kena ada kesan kepada yang dia cakap itu. Kalau saya cakap seorang-seorang, tak ada siapa dengar, wait, wait lah. Tapi kalau saya cakap itu ada kesan, timbul rusuhan dan sebagainya, maka mudaratnya kepada publik. Maka itulah makasihnya, iaitu memelihara kepentingan public pada waktu yang sama tidak menghalang kepada kebebasan bersuara. So this masih kosong lagi dalam undang-undang negara kita. Sebab itu kami mencadangkan satu reform law reform commission yang saya rasa parti amanah akan take up this challenge untuk kita nak reform undang-undang yang ada mengikut standard yang kita rasa ini tidak bercanggah dengan makasih syariah. Tuan Syed, if you like comment, uh, undang -undang Wong, wanita, would you like to comment tadi tentang undang-undang Dr. Wong ataupun wanita Yita? Would like to comment on itu? Okay, either. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. rahim. Uh, saya ingin komen dulu tentang soalan tentang negara paling sejahtera tu. Tadi happiness index yang disebutkan bahawa kebanyakan daripada hampir-hampir yang teratas itu semua adalah daripada negara-negara barat. Ya, dari segi happiness index. Malah ramai daripada kita yang dulu belajar mungkin di Australia juga rasa tak mau balik ke Malaysia. Ataupun bila travel ke Australia mereka tak nak balik lagi ke Malaysia sebab mereka rasa aman, sentosa, tenang bila di jalan raya. aksidennya kurang, orangnya bertamadun, very civilized. Ya, sehingga kan ada satu tahap rasa keselesaan. Tapi mereka bukan diperintah oleh orang Melayu yang beragama Islam. Tapi orang barat, ya. Yang tak tahu apa agama. Mereka tak ada agama pun mungkin. Tetapi, impact kesan itu adalah baik. Ha? Begitu juga di negara-negara Finland, Norway dan sebagainya. Jadi, soalan tadi ialah, apakah gunanya agama pada pentadbiran kerajaan kalau memang kita telah memperoleh kesan-kesan yang baik begini. Saya ingin menjawab begini. Bagi saya, uh, dari segi konteks contemporaryization tadi kita sebut, melokalkan itu, suasana di negara-negara ini berbeza-beza. Sebagaimana juga suasana di Malaysia berbeza. Kita ada pelbagai budaya, kita ada pelbagai agama, kita ada geografi, apa ni, kedudukan pola geografi dan sebagainya berbeza dengan negara-negara ini. Mungkin sejarah definitely adalah berbeza. Jadi oleh kerana itu, kita kena lihat dalam konteks Malaysia. Kalau dalam konteks Malaysia bermakna itu bukan disebabkan oleh kerana agama semata-mata. Ya, suasana Malaysia itu yang menyebabkan kita dalam suasana yang begini, bukan suasana agama. Tetapi mungkin kerana suasana yang lebih bagi saya adalah kerana politik. Ya, nafsu, kerakusan, kuasa, tamak haloba. Ya, kezaliman dan sebagainya yang menyebabkan kita tidak mencapai suatu suasana yang mana rakyat rasa selesa, tenang, bertamadun. Tapi ya, cakap sebagai orang politik juga, tapi memang betul lah itulah cabaran politik. Untuk kita mensejahterakan, untuk kita mewujudkan suasana politik matang, politik nilai. Politik yang boleh memberi harapan kepada rakyat. Sebab akhirnya, betul, akhirnya indeks yang kita mahukan ini adalah indeks yang memberi kesejahteraan kepada rakyat. Yang memberi keselesaan kepada rakyat. Sebab itu saya, kita juga baca mungkin buku Jasir Auda, beliau sebutkan bahawa sebenarnya sekarang projek yang lebih penting untuk kita membawa makasih syariah ini adalah projek human development. Ya, membangun manusia, membangun insan. Supaya insan-insan ini mereka mempunyai satu harapan dan mereka rasa bahawa mereka telah dibela, telah diperjuangkan. Ya, tapi itu tidak berlaku. Jadi bagi saya, kita rasa memang cemburu. Lah. Memang betul cemburu. Saya jealous. Kalau boleh saya nak migrate juga ke Australia. Tak larat duduk di Malaysia dah. Tak habis-habis berbalah politiknya itulah inilah kan. Ya, dengan apa jalannya tol naiklah. I mean maknanya sampai bila macam ni? Ya, kita seolah-olah hidup dalam keadaan berterusan, berterusan berlanjutan dengan krisis ekonomi, krisis politik, krisis kepimpinan macam-macam. Jadi seolah tidak berkesudahan. Tetapi inilah negara tanah air kita yang tercinta. Inilah tempat kita dan tempat inilah yang maknanya kita harus berusaha supaya kita juga dapat mencapai ke arah negara ya yang human development index dia adalah yang terbaik tapi insyaallah ini cabaran tapi kalau kita nak sahut cabaran ini bermakna kita kena faham konteks uh, Malaysia dan macam mana kita melaksanakan maqasid syariah itu dalam konteks Malaysia Allahu Ustaz Hasan sekejap boleh Ustaz Hasan dulu okay, uh, saya banyak membaca buku-buku tulisan Maududi dan sebagainya kehidupan manusia ini barangkali kalau kita lihat beberapa kategori. Kategori pertama, mereka dikuasai oleh hawa nafsu seperti Tuan Syed sebut tadi, maka negara tadi akan menjadi porak peranda. Contoh terbesar negara yang mengikut hawa nafsu seperti negara kita lah. Kita ke arah supaya negara kita ini ialah negara yang merujuk kepada akal yang sihat. So, kita sedang memujuk pemimpin-pemimpin yang ada supaya kalau tak kembali kepada Islam dulu kekurangannya kembalilah kepada corak pemerintahan yang menggunakan akal yang sehat pengurusan yang baik kehidupan sama rata yang sebenarnya akal yang sehat ini sentiasa bertepatan dengan maqasid syariah yang kita dok bahaskan daripada pagi tadi untuk maslahat manusia supaya mereka dapat hidup dalam keadaan selesa di dalam dunia dan negara ini jadi kita nak selesaikan masalah manusia yang memerintah, yang mengatur dan membiarkan kehidupan mengikut hawa nafsu bergaduh, berperang, menipu, rasuah dan sebagainya. Kita nak keluar daripada zon hawa nafsu kepada zon menggunakan akal yang sehat dan ke arah mengikut apa yang pencipta kehendaki. Baik, bagi negara-negara moden yang banyak menggunakan akal sudah tentunya akan terbina satu kehidupan yang murni sebab mereka tidak meletakkan nafsu di depan tapi mereka meletakkan akal yang sihat berdasarkan pada research berdasarkan kepada indeks-indeks yang kita bina tadi tetapi akhirnya itu yang kita nak usahakan di Malaysia tapi di negara-negara begitu apabila semua maslahat manusia telah dicapai dengan begitu baik dan indah dengan sendirinya manusia akan mencari penciptanya dan ketika manusia mencari penciptanya, ketika itu datanglah risalah dakwah yang akan menyempurnakan apa yang telah disempurnakan oleh akal yang ada pada manusia. Jadi inilah yang kita kata, bukan kita kata apabila negara tadi dah selesai masalahan manusia, habis disitu. Tidak. Tabiat manusia, dia akan mencari penciptanya. Dan apabila dia kenal dengan penciptanya, dan bila dia mendengar ayat-ayat Al-Quran, -ayat, uh, Al dan sebagainya yang menganjurkan kepada kita akhirnya akan bertemulah mereka dengan pencipta dan semua ini berlaku dalam keadaan kebebasan apabila mereka telah menggunakan akal dengan sendirinya kebebasan yang ada itu menyebabkan mereka akan berjumpa dengan pencipta tapi pada hari ini di Malaysia kita nak ajak mereka bertemu dengan pencipta sedangkan mereka yang beragama ini sendiri pun tak senonoh perangai mereka mereka tidak bertemu agama dalam contoh akhlak yang ada pada kita apatah lagi kalau pakai serban dan jubah tapi menipu dan sebagainya inilah kehilangan yang yang ada dalam negara kita dan kita nak supaya apa inilah yang soalan tadi cukup menarik bagi saya kerana inilah yang sedang diusahakan oleh parti amanah negara Dr Mazli Dr Mazli Okey <laughs> wow orang politik dapat dia tak kasih betul betullah Okey, de saya nak sebenarnya nak sambung apa point uh, Said. Ibrahim tadi. Tak tuan Said sebut tentang kita perlu pada lokal punya flavor eh. Ah uh, ni sekadar teguran sajalah. kadang-kadang uh, dari segi orang uh, dakwah ni, okey cerita orang ikram lah Sebab ni tempat ikram kita tak cerita orang lain. Kadang-kadang dia agak lost touch dengan lokal punya konteks. Contoh, contoh eh, terutama anak-anak muda eh. Baguslah kita buat dengan apa tadi? apa tu namanya tadi yang kita menari-nari kat depan ah, flash mob dan sebagainya kan? tapi sering kali flash mobnya cerita tentang Palestin betul lah kalau nak cerita sambut hari Palestin intifada tak apa tapi dalam kerangka isu nasional banyak yang kita tak address time hari Palestin tak apalah kita buat flash mob Palestin tapi dah 24 jam flash mob Palestin apa cerita ni kan kita nak orang flash mob pasal GST, tol naik, 2.6 billion kan <laughs> itu pun nak tepuk <laughs> okey tak, tak tentang flash mob orang buat apa ni perkauman kan ini macam itu macam gitu yang kita nak address kan baru-baru kita punya maklumat ini berjejak di bumi nyata dan itulah fake malizi kan cuma satu perkara <laughs> satu perkara kadang ya betul lah kadang kita ni suka cerita benda yang Yalah, antara konsep dalam kita diajar aku usrah, Islam ni sifatnya alami kan. Maksudnya berfikir secara umar dan sebagainya. Ada kat sini tercabarnya inklusiviti kita sebenarnya. Sejauh mana dekat peringkat lokal sendiri, kita menghayati apa yang Rasulullah SAW sebutkan dalam Saifah Madinah. Bila dia menganggap, di Saifah Madinah tu ada dua kategori umar. Ha? Satu umar di kalangan umat Islam itu umar akidah. Dan satu lagi, ummah dalam kerangka negara, warga negara. Dan pada waktu itu, Bani Israel yang duduk bersama al Madinah itu juga dikira sebagai ummah. Okey. Sejauh mana kita inklusif, Alhamdulillah dekat benda-benda politik kita inklusif. Adanya GBM, ada GMI, Mafrel yang tak tahu klip-klip kusang ke api kan. Kalau api mana puntungnya kan. Ah ha, itu pun, tak, maksudnya kita terlibat banyak. Tetapi sejauh mana dalam isu pendidikan, Aa, mungkin nanti ustaz megat kata eh kita ada buat dengan zongzong dan sebagainya kan tak bukan itu maksud saya sejauh mana kita ni rahmatan lil alamin sekolah al-amin kita ni boleh terima orang non muslim kan contohnya okey sejauh mana contoh kita buat isu-isu yang kita boleh sepakati bersama contoh apa isu alam sekitar Nengok datin dia mesti teringat isu alam sekitar kita buat sama-sama tanam pokok kita buat sama-sama projek-projek hijau ni bukan hijau yang yang cerita lama dia kan eh tetapi projek-projek menghijaukan bumi menjaga bumi okey bersama siapa budi suci bersama gereja itu bersama dengan apa ni kumpulan apa tu sokak-kakai contohnya kan sejauh mana kita boleh bersitu? situ Ha, itu nanti orang bilang, ini pluralis. Ha, ini orang tak faham ni. Kan? Kita cerita dalam kerangka bahasa keduniaan itu, dia sudah campur-campur dengan bahasa keagamaan. Ha, saya faham yang dimaksudkan oleh doktor yang tanya tadi, dia eye lah, dia pakai nampaknya. Eh? Dia bukan nak kata kita perlukan agama, tidak. Dia kata, apakah perlu agama di dalam pentadbiran politik? Ha, sebab dia nampak bahawa Orang-orang tu tak ada agama dalam politik pun tak ada rasuah. Kita duduk situ, wasatiyah, makasik, begitu-begini, 2.6 bilion derma. <laughs> kan? Ini apa cerita ni? Ha. Dia ada perbezaan. Motivasi untuk menjalankan good governance itu berbeza-beza. Motivasi untuk manusia menjadi baik itu berbeza. Ada kalanya sistem. Tapi kadang-kadang kalau sistem saja, adakah dia memberikan makna? Ada orang tanya saya, apa ringkasan kita nak kata makasid? Saya kata, makasid ni tujuannya lah untuk memberikan makna kepada kehidupan manusia. Kalau tidak, dia akan meaningless kehidupan tu. Ataupun pada saya, makasid itu memanusiakan manusia. Memanusiawikan manusia. Ha. Jadi kadang-kadang kita katakan, boleh saja kita ada sistem begitu begini, tetapi apa apa ontologikalnya, apa isi dalamannya? Kadang Orang memang boleh guna, itulah wasatiyah, itulah makasid. Tetapi kalau sistemnya tak ada, itu korab. Tetapi kalau dalamannya tak ada, bertambah-tambah korabnya. Ha. Jadi itu kita perlukan. Ha. Motivasi ke arah, sebab tu saya teringat, Ibn Taymiyah dalam kitabnya Al-Hizbah. Dia sebut apa? Dia sebut, dia kata, urusan berkaitan dengan kepimpinan, urusan berkaitan dengan apa tu namanya, uh, petak beran jawatan dan sebagainya, dia kata termasuk dalam wilayah diniyah. Termasuk dalam apa? Kuasa-kuasa agama. Tapi kita jangan silap faham kuasa agama. Wah, ini nak lantik Pak Lebai lah jadi menteri, jadi itu bukan. Tetapi dia nak maksudkan penunaian tanggungjawab, melaksanakan tanggungjawab, good governance, tak ambil urus yang baik, tak ada rasuah, tak ada salah guna kuasa, tak ada ambil derma dan sebagainya gitu. Ini semua termasuk dalam perkara kita mendekatkan diri dengan Tuhan. Selagi kita good governance, selagi kita bersih rasuah, selagi itulah kita semakin dekat dengan Tuhan. Banyaknya rasuah, banyak salah guna kuasa, walaupun pergi haji 40 kali pun, dia semakin jauh kita daripada Tuhan. Itu yang nak diterangkan kat situ. Sebab tu kalau saya teringat, bila orang kata, wah kena pisahkan agama dengan politik, kita kata tengok dari sudut mana anda nak cerita. Ha, dari sudut mana. Kalau agama itu sebagai motivasi untuk kita mencorakkan kehidupan yang lebih baik, untuk kita mencorakkan tatbi urus yang lebih baik, yang akhirnya membawa kepada keadilan, membawa kepada kesejahteraan, maka pada waktu itu kita perlukan agama. Tetapi kalau agama menjadi alat untuk orang agama naik kuasa dan sebat balak, pada waktu itu agama menjadi satu balak dan bukan satu rahmat lagi. Right, tuan-tuan sekalian, kita ada 10-15 minit lagi. Uh, tiga soalan from both uh, lelaki dan perempuan. Okay, satu, okay, two more. Okay, all four, all four. Okay, oh, oh, uh, enam soalan. Okay, tak apa. Saya layan semua siapa yang angkat enam tu. Quickly, dua minit sahaja. Saya senang dia konsi itu. Please write down itu. Silakan. Assalamualaikum. Uh, saya Ruzaini. Uh, saya ingin uh, follow up daripada isu tentang wanita tadi. Um, kuat sakit sikit, kuat sikit. Okey, boleh dengar dah? Boleh. Okey. Jadi um, saya ingin bertanya dan meminta persetujuan bahawa penglibatan wanita dalam politik itu suatu uh, makasidi ya. Ya, maknanya diterima makasid syariah. Dan jika ia uh, Saya memetik Kata Datuk Dr. Siddiq Fadil Bahawa pemahaman Makasid syariah Syariah tidak lagi harus Berlegar hanya pada perbahasan konsep Tetapi lebih pada Aktualisasinya Jadi jika kita menerima Penglibatan wanita itu Di dalam politik Dan ia sebagai satu makasidik apakah cara mengaktualisasikannya dan apakah punca-punca atau cabaran yang menghalangnya dan mengikut satu uh, pendapat seorang uh, pemimpin banyak, Kuwait banyak soalan sikit lagi. Sikit dalam sikit satu lagi. soalan ni director ya, point sikit, okay. oleh Tarik Suwaidan... dan dia berkata bahawa dari sudut kemampuan biologi Biological and otherwise tidak ada perbezaan di antara lelaki dan wanita. Okay, thank you very much Then, and, next and question. Say, no. Okey. Okay, no, thank you. Thank you. Alright. Thank you. Next question. <coughs> masa sikit tak sikit. ada masa. Jadi jadi maknanya wanita Malaysia hari ini wajar untuk memilih kerajaan atau parti-parti politik yang mengaktualisasikan sebenarnya a uh, uh, penglibatan wanita politik sebagai satu dia Okay. Point, point Soalan terus belakang. Saya kena kontrol masa sebab we don't want to go back to 6.45, do you? Okay. Next, siapa yang itu bangun? Yang Sama itu dua lagi nak tanya tu. Belakang tak itu ke? Tak berfungsi? Kurang. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. soalan saya berkaitan dengan inclusivity. Sebab saya nak... Uh, memang maksud syariah dan juga inclusivity dan saya nampakkan inclusivity equivalent to kita engagement tapi saya nak tanya sikit yang pasal engagement tu sebenarnya macam mana contoh teramanya apabila kita engage dengan orang yang mempunyai pemikiran yang lain seperti saya cakap sexual orientation seperti LGBT, Shia semua ni kan dan apabila kita engage dengan diorang apa yang berlaku yang saya nampak akan memberi ruang terutamanya kepada parti amanah kira soalan ni untuk parti amanah jugalah apabila diorang engage akan memberi ruang kepada diorang naik harapan dan ideologi orang mula diterima pakai sebab parti Islam terima diorang lepas tu a uh, saya nak tahu bentuk macam ni engagement dan flow daripada hasil pada engagement tu akan menghasilkan yang di mana kefahaman sebelum adanya forum ini iaitu perlunya engagement untuk hadapi diversity dalam masyarakat Malaysia uh, untuk capai matlamat keadilan kepada semua orang. Ya keadilan dan seterusnya maka syariah iaitu kepada uh, hak bersuara ke uh, kebebasan uh, kemerdekaan jadi, engagement bagaimana? Itu soalan saya yang pertama. Dan, ditakuti unsur-unsur seperti uh, ideologi, seperti sexual orientation yang diterima. Dan, kedua, apa yang berlaku selepas engagement bagi kumpulan-kumpulan minoriti. Dan, kita cakap engagement yang pelbagai lah. Saya nak tahu bentuk macam mana, mekanisme dia. Terima kasih. Nama sama siapa ni? Dari mana? Uh, nama saya Amar. Dari uh, Ikram Putra. Baru okay. jadi ahli dua okay. minggu. Silakan. Next. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, Assalamualaikum. Assalamualaikum, saya Roha Hasan. Saya ingin bertanya satu soalan. Eh okay, um, apabila saya mendengar segala pandangan daripada pagi hingga sekarang ini, saya ingin menyatakan dengan ikhlasnya bahawa pandangan peribadi saya, apa yang berlaku di Malaysia adalah disebabkan oleh sikap tidak senonoh ahli-ahli politik itu sendiri. Tidak kira daripada parti mana, terutama bahagian pimpinan sendiri yang telah menimbulkan kekeliruan di kalangan umat Islam dan bukan Islam di Malaysia tentang keindahan Islam itu sendiri. Jadi persoalan saya hadirnya parti amanah agak khusus ditujukan kepada parti amanah sebab sebelum ni kita meletakkan harapan pada parti keadilan. Sekarang parti Amanah muncul, bagaimanakah kait, bagaimanakah parti Amanah akan dapat memperbaiki segala kerosakan yang disebabkan oleh pemimpin-pemimpin parti siri, tak kira parti Islam ataupun bukan Islam dalam membawa kembali kepercayaan rakyat terhadap keindahan dan kemudahan yang terdapat dalam Islam. Terima kasih. Saya jawab soalan saya. Thank you very much. Next question. Next question. So, soalan saya sensitif, kontroversial khusus untuk amanah. Satu isu sedang menular sebagai api dalam sekam. Betul tak cadangan saya yang bukan orang politik, tak reti politik. Saya, saya tahu jiwa manusia saya. Betul tak pandangan dan cadangan saya bahawa satu hari nanti parti amanah kena declare bahawa semua pemimpin mereka tidak ada dari golongan syiah satu kedua lepas itu engage dengan syiah engagement kita kena buat tetapi kena declare dulu bahawa tidak ada pemimpin amanah dari nombor satu ke nombor dua puluh dari golongan Syiah. Lepas tu engage. Terima kasih. Okey, thank you Dr. Hatta. Ada lagi soalan? Okey, next. Nanti jap. Uh, how many? Berapa lagi nak tanya soalan? Okey, pasal 5 minit lagi saya diberi oleh urus dia. Last one. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Uh, Last one. Tak, tak tak boleh lah. Last one. Me? Okey, silis Okey. bismillahirrahmanirrahim. Soalan saya ditujukan kepada Dr. Mazli. So, um, okay, kalau uh, saya bercakap atas suara anak muda, kami uh, saya lah Personally, saya mahu dunia ni diwarnai dengan Islam seluruhnya sistem sebagainya bukan setakat politik bukan setakat kuasa tapi juga educationnya akhlak adab semua semua sistem economy especially um, yang belum go all again so uh, soalan saya kalau kita nampak anak-anak muda dekat universities um, being stuck by they are not they are still not free uh, kita nak promote uh, tapi they are still not free From um, stigma yang kita boleh jadi mediocre je Maksudnya kita ni uh, tak mampulah nak dapat For flight ke excellence, academic excellence And one more uh, Because they are themselves are not free from hedonism So uh, my question Itu sangat-sangat related dengan uh, Pemahaman markas syariah Walaupun UIA sangatlah Banyak sangat cakap pasal markas syariah But the student itself tak boleh pun nak Bumikan tu So my question to Dr. Mazli Tolong bagi practical tips to youth kami-kami semua anak muda macam mana kami nak bawa makasih syariah bumikan dan diri kami dan juga our circle and our circle of influence and in fact kawan-kawan yang mungkin certain people become um exclusive sebab tu ramai lagi tak being reach out that's why hedonism is still Thank you very much. Like Thank you very much. Okay, okay. saya ada 6 soalan uh, penganjur beritahu saya ada 4 minit lagi. Okay, one minute is two minutes each. Okay. Okay, okay, kerana okay. saya akan jawab pasal amanah lah. Okay. Ada sebenarnya dua soalan yang ditujukan dikaitkan dengan syiah Kalau tuan-tuan perasan lah, Satu nombor dua iaitu inclusivity itu engagement sehingga kan dia orang boleh naik ke ruang atas dan disebut tu sebagai syia. Kemudian uh, isu Dr. Hatta yang bertanya satu hari nanti PAN kena declare dan sebagainya. Okay. Let's be practical about this. Saya bercakap atas uh, dua premis. As far as uh, parti amanah negara is concerned, tidak ada satu clause dalam perlembagaan kami yang menyatakan ahli syiah tak boleh jadi ahli pan. There is no such clause. Kita kata bahawa ke, apa kita punya keahlian is open to to all Malaysian. Now, tiba-tiba bila saya buat perlembagaan yang saya setujui bersama, tiba-tiba saya ada pula caveat orang syiah tak boleh. So can you imagine how that is not practical? Ini makasih dia. Kalau tidak jangan, kalau tidak buat. Perlembagaan parti menyatakan ini adalah parti Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Bas. Jelas benda itu. Tapi agreement di kalangan uh, uh, di kalangan uh, pimpinan menyatakan bahawa tidak ada such clause. Yang ada ialah seluruh rakyat Malaysia yang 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 beragam yang apa ni 18 tahun ke atas boleh jadi ahli parti amanah. So nak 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 jawab benda tu first kita kena tengok apa janji kita dengan orang ramai. Kalau tidak orang akan kata you are double standard. You kata semua orang boleh masuk, orang bukan Islam boleh masuk, Syiah tak boleh masuk. Satu. Yang kedua juga kita kena ingat once you go in dalam parti amanah or any other party dia akan ada organisational procedure dan proses dia. Number one, dia kena percaya kepada dasar yang dibawa oleh parti itu. Number two, apabila you're talking about moving to the leadership uh, apa tu leadership punya step, dia akan ada pemilihan. Dia akan ada orang akan mengundi kita. So I think as, as far as the new politik yang kita nak buat, kita nak orang undi kita bukan kerana mazhab kita, bukan kerana agama kita, tapi dalam konteks parti itu, orang undi kita kerana kita boleh bekerja dan kita boleh bawa parti itu move, move forward. Saya rasa itu, itu jujurnya begitu. Kalau tidak, I am lying to the public. Unless and until Muktamar Parti Amanah Negara buat satu resolusi, dipersetujui dua per tiga, bawa benda ini pindaan, itu cerita lain. So dalam saya bercakap benda ini, saya juga terpaksa menghormati sebab undang-undang parti itu sendiri adalah saya punya janji dengan dengan public and also to the to the members. So bagi saya isu syiah ini itu premis satu premis yang kedua ialah isu syiah ini ialah isu dua undang-undang negara dalam warta apa ni apa fatwa negara nasional telah mengharamkan semua jenis syiah sebab syiah ni ada zaidiyah ada imamiyah ada ada isna asyar imam dan sebagainya semua dulu dia hanya kata zaidiyah aja boleh terima yang lain tak boleh tapi sekarang dia dah wartakan semua mazhab syiah adalah haram tetapi dia bertentangan dengan konteks federal yang menyatakan semua orang bebas untuk mengamalkan agama. agama dia dan kepercayaan dia. So inilah saya kata tadi, inilah makasih dia. Inilah realiti yang kita kena kena hadapi. You, you tak boleh kata black or white. Dunia hari ini tengah-tengah black and white itu macam-macam. So bagaimana orang politik baru menggarap persoalan ini, di situlah akan lahirnya politik rahmatan lil alamin. Di situlah politik yang bagi compassionate kepada semua semua orang. Dan saya rasa bahawa soalan daripada wanita tadi yang menyatakan apakah amanah akan ulangi apa yang sudah berlaku. Saya ingat dia nak kata oleh PAS. Tapi dia sebut PKR saya pun tak tahu sebab apa. <tuk> tapi... <tuk> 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 tapi, <tuk> tapi tapi apa yang saya nak nyatakan Yes We need to learn from lessons And the worst lesson yang kita kena betul-betul Improve ke masa depan ialah You must represent the, the the true picture of Islam. Mesti. Kalau ada misrepresentation, apatah lagi misrepresentation itu bawa kepada pahaman jalur keras, pahaman yang tidak mahu menerima kepelbagaian, pahaman yang mengatakan kalau kau tidak sokong aku, maka engkau ini aku boleh buat macam-macam kepada engkau kerana engkau tidak menerima perjuangan aku. Maka benda ini saya menyatakan bahawa ia bukan saja soal parti amanah tapi dia tanggungjawab seluruh umat Islam untuk membetulkan pemikiran ini dan saya rasa parti mana tak mampu buat seorang-seorang. Sebab itu kita ni parti yang inklusif, kita nak melibatkan semua orang dan kita mahu pandangan-pandangan yang lebih penting ialah we must represent the true compassionate Islam, Islam yang ramah bukan Islam yang marah-marah. Saya choose one or two jawab. Tuan Said kebanyakan soalan yang ditujukan adalah kepada amanah. Dan tak. saya bukan dari parti amanah. Saya dari parti keadilan rakyat. Tapi saya ada uh, keperluan untuk menjawab sebab mungkin tadi disentuh sedikit sebanyak bahawa sikap tidak senonoh ni banyak daripada kalangan ahli-ahli parti politik. Dan oleh kerana itu maka sedikit sebanyak, mungkin banyak agaknya yang menyebabkan nampak Islam itu tidak indah. Nampak Islam itu sempit ya sebab uh, mereka ni menimbulkan kekeliruan lah sebut makasih syariah maka, macam kata Ustaz Mazli tadi tapi pada masa yang sama rok, dok songgelap duit ya pada masa yang sama ambil derma 2.6 bilion dan sebagainya jadi itu tidak menggambarkan yang sebenar saya setuju 100% memang itu adalah hakikatnya tapi pada masa yang sama kita kena faham uh, sistem dalam negara kita sistem demokrasi berperlembagaan ini adalah berdasarkan kepada parti-parti dan ini adalah sistem demokrasi dalam negara kita. So, bila kita sebut makasid syariah, kita juga sebut adalah isu kepimpinan bagi saya. Kita nak pimpin negara. Tapi pada masa yang sama, kita terpaksa berdasarkan, berpandukan kepada alih-alih politik. Itulah sistem kita. Kita kena pilih mereka dalam apa, pilihan raya. Ya, mereka dipilih kemudian dimasuk dalam parlimen. Ya, dan kemudian mereka apa, gubal polisi dan dasar yang akhirnya terkena adalah juga kepada rakyat Malaysia semua lah. Jadi mau atau tidak mau itu adalah proses. So bagi saya sebenarnya kita kena terima ini dulu. Kita kena terima hakikat ini dulu bahawa sepak terajang politik kalau di luar kita sebut sepak terajang. Kalau di dalam kita disepak dan diterajang. itu itu berlaku. Ini adalah hakikatnya. Dan saya yakin Ustaz Mujahid dah lebih lama daripada saya dalam politik Saya baru setahun jagung Ustaz Hassan lagi, ba lagi baru Tapi dia masuk balik lah Dulu dah politik sekarang masuk balik Jadi saya faham bahawa sekarang sebenarnya Kita kena bergelumang kalau kita nak pastikan kita ni boleh menjadikan mereka ni tidak lagi tidak senonoh Kita kena mainkan peranan itu Kita kena bertanggungjawab Sebab itulah dalam eh uh, parti-parti ini khususnya sekarang sudah ada pakatan harapan ini ya dari yang terdiri daripada keadilan daripada amanah dan juga dari DAP kita kena berpegang kepada landasan bersama itu landasan bersama ini adalah kerangka bagi saya adalah kerangka maqasid syariah ya kerana dia meletakkan di situ perkara-perkara asas yang menjadi juga harapan kepada rakyat iaitu tentang prinsip keadilan tentang prinsip kesejahteraan, prinsip keamanan, prinsip kebebasan. Ya, tapi selagi kita dalam sistem ini, kita pun tak boleh nak elak, jadi masalah dalaman pun boleh berpecah belah. Kerana inilah sistem yang kita warisi dan masih lagi terpaksa kita inherit masuk parlimen pun kalau kita nak ber, apa beradab bersopan tapi di sebelah sana tu melalak dan melolong, kita pun terpaksa memainkan perananlah untuk counter dan sebagainya. Jadi bagi saya Uh, kita terpaksa Mainkan peranan ini daripada semua segi Bagi mereka yang Berada dalam anak-anak muda Jangan rasa bosan Please, jangan rasa uh, Cuak, jangan rasa bahawa Tidak ada harapan lagilah Kepada mana-mana ada politik Sama ada parti pemerintah maupun parti pembangkang Bagi saya sekarang Kita tahu Kepimpinan negara kita sekarang ini rosak Kerana kepimpinan parti UMNO Barisan Nasional. Thank you. Said. Said. Okay. Uh, berkenaan dengan soalan wanita sekali oleh kerana dua orang tadi bangun dan terpaksa diberhentikan oleh Akhir Arifin. Diberhentikan bukan kerana dia wanita, diberhentikan kerana masa tak cukup. Baik, uh, saya nak... Terima kasih Ustaz. Ya, yeah, yeah. <laughs> Takut orang salah faham dia. Eh? Baik, uh, ayat Allah SWT menyebutkan wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum ba' ya'muru nabil ma'ruf wa yanha'una anil munkar hingga akhir ayat tadi. Menunjukkan bahawa kami yang terlibat dengan parti amanah negara dan juga terlibat dengan pakatan harapan dan NGO juga kami beriman dan yakin bahawa sebenarnya peranan wanita lelaki dan wanita perannya sama dalam melaksanakan amar makruf dan nahi mungkar setuju dengan saya tetapi masalahnya sekarang ini ialah kita telah cuba membuka peluang sebagaimana dikatakan oleh YB Dr. Majahid tadi tetapi kita sedang menunggu dan sedang melatih dan kita mengharapkan institusi-institusi yang ada membuka pintu kepada wanita supaya mereka boleh tertingkatkan diri mereka bersama-sama dengan kaum lelaki. Bukan kerana kita menolak wanita tapi kita sedang menunggu tokoh-tokoh wanita dan kita akan pastikan environment yang sesuai supaya wanita boleh terselah kepimpinan mereka bersama-sama dengan kaum-kaum lelaki untuk melaksanakan al dan nahi mungkar. Baik, soalan berkenaan dengan syiah tadi Saya rasa uh, cukup saya berterus terang Bahawa kami adalah sebuah parti politik yang terbuka Dan sebab tu non-muslim boleh duduk dengan kami Dan boleh bersama-sama menjadi ahli parti amanah Dan sudah tentu apa sahaja fahaman boleh Tapi dengan syarat mereka menerima Islam Sebagai suatu yang diperjuangkan oleh Parti Amanah ini cukup jelas. Ada orang nak masuk Parti Amanah aa, dan kami tanya pada dia, adakah anda rasa boleh menerima Islam sebagai satu perjuangan kehidupan dan sebagainya bila dikata uh, uh, kata tangguhkan isi borang. Sebab ini nak nyong kejelasan kami. Dan sepanjang saya dua bulan bersama dengan Parti Amanah Negara ini yakinlah, yakinlah, yakinlah bahawa orang-orang seperti Ustaz Abdul Ghani Syamsuddin semalam didatang bersama-sama dalam uh, PTI Ikram ini Dan ketika ditanya pada dia dan saya ceritakan ada seorang ustaz berceramah di Bangi Section 4 sebelum Jumaat Orang ramai dalam masjid mengatakan bahawa Ustaz Ma'awang dan Ustaz Abdul Ghani adalah syiah Dengan sendiri dia beristighfar Astagfirullahalazim Bukan dia kata saya mazhab syafi'i totok dia kata saya beramal dengan ajaran pondok totok dan saya sendiri menyaksikan dia beramal maksurat pagi dan petang dan duduk bersama dengan kita orang dipaksa bersama-sama lagi. Tidak timbul isu itu. Dan dua bulan saya masuk dengan Fatih Amam memimpin parti amanah, saya tidak sujud di atas batu Karbala. Dan benda-benda itu janganlah menjadi satu igawan kepada anda semua. Dan kita meletakkan hadis al-mu'min iza kana mukhalitan linas wa yusbir ala azahum. Hayrun minal mu'minil ladzi la yukhalitun nas wa la ala azahum. Seorang mu'min yang bergaul dengan manusia parti amanah negara bergaul dengan semua orang eh dan bersabar di atas karenah mereka dia adalah mukmin yang lebih baik daripada mukmin yang tak nak bergaul dan nak letakkan khusus parti ini mesti sunni mazhab syafi'i sahaja kami terbuka kepada semua. Tapi yang penting kami memimpin mereka dan kami akan betulkan mereka. Isu syiah kami jelas. Pemimpin-pemimpin seperti kami. Saya mengatakan bahawa syiah adalah satu mazhab yang sesat. Dolal. Uh, Yu'addi ilal kufr. Yang boleh membawa kepada kekufuran. Kita jelas dari sudut itu. Tetapi dari sudut pergaulan kami sanggup bersabar memimpin mereka. Tuan Haji Mak Sabu sanggup bergaul dengan orang Cina. Dan dia telah berjaya Menarik perhatian masyarakat Cina Sehingga apabila dia keluar depan masyarakat Cina Datang nak suruh tanda tangan Dahsyat tanda tangan tu Bukan uh, nak selfie dengan dia begitu sahaja Malah t-shirt ketat ni Nah sign kat sini Tuan Haji Mak Sabu beritahu Ustaz saya mengelak Saya tak sign Dia kata Tengah-tengah jalan tiba-tiba keluar wanita Menonggeng kat belakang So sign kat belakang Saya tak sign Ustaz Dia kata Yang selfie tu datang mengejut Saya cakap Tuan Haji Mak Sabu Kalau tak nak fitnah duduk kat masjid Tak ada orang kacau jadilah dia baik. Jadi nak menunjukkan bahawa keterbukaan kami ini, ialah kami antara parti yang sanggup bergaul dengan semua orang, walaupun letih, kami bersabar kerana kami nak memimpin Malaysia bersama dengan anda semua. Terima kasih. Final, sir. Say final. Final words. Final words. This is final. Okey. Tadi ke kepada yang bertanya tadi tentang anak muda, saya tak faham dekat seingat saya soalan banyak tentang wanita, Seingat saya kat Malaysia ni wanita bukan tak empowered, over empowered sebenarnya. Dan dan saya yang tahu orang tak setuju dengan kota, saya lebih setuju kepada meritokrasi. You want you compete. If you have that quality, people will elect you, people will choose you. Itu. Ah, ha. dan tapi saya juga tak setuju diskriminasi. Tak boleh kerana ada wanita itu. Tapi ini tak wujud. Mana-mana parti pun tak wujud. Dan malah politik Malaysia yang memenangkan parti, memenangkan banyak wanita. Itu hakikatnya. Tapi yang saya fikir untuk diempowerkan ialah golongan marginal tunai. Siapa? Golongan luar bandar. Yang mereka ini tidak didiskriminasi kan, tetapi mereka dididik untuk tak boleh buat keputusan sendiri. Mereka dibelai, dipetronetkan, mereka diwujudkan satu akidah kalau tak ada BN, tak ada kerajaan Namno, maka mereka tak boleh hidup. Ha. Itu mereka kena di-empower kan. Jadi kadang, kadang takut kita salah salah isu. Cuma dalam isu wanita pada saya yang perlu diperjuangkan ialah macam isu domestic violence. Tapi kadang, kadang domestic violence hari ini lelaki pun lagi ramai kena domestic violence kan. Ha. Dan juga isu bagaimana wanita nak tutup hak mereka cuti bersalin selaras dengan negara maju. 6 bulan, setahun. Itu yang kena perjuangkan. Dan juga tentang waktu bekerja. Supaya waktu bekerja tidaklah mereka ini dibebankan dengan waktu kerja seperti lelaki. Kan? Positive discrimination kat situ. Dan berkaitan dengan adik yang bertanya tadi sebenarnya ruang kalau tak boleh dalam universiti, di luar banyak lebih luas yang kita boleh buat. Boleh bantu banyak pusat-pusat penjagaan OKU. Tadi dia sebutkan, kan, dia tak boleh sebut. Antara OKU yang saya terlibat seperti ORCIDS. Ini untuk kanak-kanak Down Syndrome, presidennya Izzah pun ada datang kat situ. Kami perlukan interns ataupun autism apa ni ideas apa down syndrome apa ni autism center kita perlukan kepada interns kepada volunteer dan sebagainya ataupun isu-isu berkaitan dengan alam sekitar UM bukan universiti Islam tetapi mereka ada zero zero waste center dan mereka ada apa tu rimba alam dan sebagainya untuk menjaga alam sekitar mungkin sebab UIA dan universiti lain Ini islamik jadi mereka tak ada itu ruang yang yang boleh untuk siswa-siswa ikram terokai Dan begitu hubungan antara kaum Kita kena pergi ke depan Kita kena Tadi bual dengan Dr. Chinguat Dia kata kena amanah Kena ada orang boleh cakap Cina Pada saya bukan amanah saja Malah kita perlukan kepada ni ahli ikram, ahli apa semua Yang boleh bukan cakap bahasa Cina Tetapi juga bahasa Tamil Dan kita perlu juga kepada orang Cina Yang boleh cakap bahasa Melayu dan bahasa Tamil ini yang kita tak dapat kat sekolah Mungkin ini yang boleh diperjuangkan oleh Ikram dan sebagainya Perjuangan makasih syariah merentasi Hanya sekadar isu-isu keagamaan Dan isu-isu politik saja Dan saya yakin Saya diberitahu oleh pihak pengajur Ikram ada seribu dan lebih seribu Bukan ikram Isu nak perjuangkan makasih syariah Perjuangkan syariat dalam kerangka yang lebih meluas, dalam kerangka memanusiakan manusia, memberi makna kepada kehidupan, well-being, itu semua tanggungjawab kita dan kita bersama-sama di atas nama apa tu menjadi manusia yang bertamadun membina Malaysia yang lebih baik sama ada dengan parti politik ataupun dengan NGO dan NGI. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan-tuan. Uh, saya telah diberi uh, masa 5 minit 15 minit yang lampau. Jadi masa telah melebihi itu. Saya ucapkan terima kasih kepada semua ahli panel, Dr. Mazli, Ustaz Hassanuddin Tuan Said dan juga Dr Menjahid dalam satu um, diskusi yang refreshing yang baru saya ingin ingatkan semua para hadirin bahawa isu ini tidak akan berhenti di sini dan seperti saya sebut dalam perasmian pembukaan tadi bahawa sebenarnya Malaysia sekarang sedang berada di persimpangan jalan parti politik baru organisasi baru dan mereka yang ada di sini buatlah sebanyak mungkin seminar, forum dan malam besok contoh ada forum tentang bajet. Malam ini ada ceramah di um, uh, apa ni Bangi Section 7 um, apa ni parti parti uh, apa ni parti uh, amanah dan sebagainya. Jadi jadi banyak perbanyakkan all this. Jadi uh, dengan itu sebenarnya Penang Institute uh, akan mengadakan pada 31 Oktober uh, di Penang ya. Makasih Syariah in a Constitution Democracy di antara penceramah termasuklah Dr Mazli, Dr Wong King Huat uh, di Olive Tree Hotel di Penang. Jadi um, saya ingin akhiri dengan kata-kata hikmat oleh Eisenhower. Eisenhower ni tuan-tuan ialah dia ialah General American General four star general. Dia telah membawa 150,000 orang cross the English Channel pada 23 Jun semasa D-Day nak menangi pada 1944. Dia telah membawa bala tentera yang banyak itu untuk mengalahkan tentera Hitler sebenarnya. Dia mengatakan for an extra honorary result there must be an extra honorary effort untuk satu hasil yang luar biasa kita memerlukan satu tindakan yang luar biasa. So, andaikan ini satu permulaan, saya minta tolong tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian laporkan dalam FB kita, hantarkan WhatsApp, edarkan uh, ke merata media dan sebagainya. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi kita taufik dan hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.